So ada uh, kalau ada kawan-kawan kita tu kan masih tercari-cari link ataupun terlewat masuk kemungkinan ada kelas dan sebagainya uh, tak mengapa kita ada video rakaman untuk mereka untuk watch nanti. Okey baiklah kita akan teruskan dan inilah kita akan belajar iaitu berkenaan interactive classroom feature di mana saya akan share kepada semua bagaimana nak menggunakan inside floor for classroom dalam kelas kita. Alright and also uh, how do we uh, collaborate in office document uh, contohlah kalau macam tuan-tuan dan puan nak uh, berkolaborasi dalam satu dokumen Word Excel mahu pun PowerPoint pada masa yang sama uh, kita boleh buat di dalam uh, Microsoft Teams juga uh, janganlah kita apa ni lepas orang ni siap uh, dia save dahulu uh, lepas tu orang lain pula yang tolong buatkan uh, itu kita namakan buang masa <laughs> betul tak uh, memakan masa kita untuk siapkan satu kerja yang mudah saja padahal kita boleh apa ni memudahkan kerja kita lagi sebenarnya dan juga kita akan belajar berkenaan whats news in office on the web alright so uh, saya percaya uh, sebilangan peserta di sini menggunakan office in desktop client betul tak uh, kita menggunakan desktop di mana kita gunakan word excel and powerpoint melalui desktop tetapi kenapa saya nak ajar tuan-tuan dan puan-puan uh, berkenaan office on the web yang pertama kita ada banyak feature ya yeah, feature yang kita boleh explore dalam office on the web berbanding dengan office desktop. Yang kedua, kita kena faham student kita hanya boleh access office on the web saja. Ha, tetapi kalau kita okeylah kita boleh access office desktop sebab kita ada uh, license yang lebih uh, tinggi daripada student which is A3. Kalau student kita pakai pakai A1. Ha, A1 license. Ha, kalau A1 license ni dia orang pakai boleh pakai office on the web je. Dia orang tak boleh install dalam desktop dia orang, tak boleh. Ah, so sebab tu kita kena praktik kan eh. So kita kena cari experience bagaimana kita nak apa ni menggunakan um, office aplikasi Word, Excel and PowerPoint uh, dengan menggunakan website saja, bukan di desktop. Dan juga bagaimana kita nak managing task for school project menggunakan planner. Uh, dalam Teams ada satu aplikasi yang dinamakan Planner di mana cikgu, eh, terutamanya cikgu. Uh, di mana cikgu-cikgu di sini boleh assign kepada cikgu-cikgu yang lain. Ha, tapi saya rasa ini, ini bukan meant for student. Ha, lep lepas ni saya akan tunjuk apa benda planner tu sebenarnya Wan. Apa bergunanya untuk kami semua di sini. Ha, so kita saya akan terangkan eh, sebaik sedikit berkenaan planner di Microsoft Teams. Dan juga, ha, lepas tu kita akan ada break eh, selama 10 minit di tengah-tengah ni. Ha, lepas break 10 minit, kita akan teruskan dengan modern classroom approach with Teams live event di mana saya akan terangkan sebaik sedikit berkenaan bagaimana kita sebagai guru nak a uh, memulakan ataupun initiate Teams live event di dalam institusi kita. Ah uh, maksudnya Teams live event ni boleh support up to 20,000 20,000 orang dalam satu kelas ataupun satu event. Uh, ah yeah. ya. Kita kena faham eh. Untuk Teams meeting sekarang ni, kita boleh support sampai 350 orang saja dalam satu kelas. Tetapi di Teams kita boleh support uh, lebih daripada uh, 10,000 sehingga 20,000 maksimum bagus kan ha, tapi ada dia punya term and condition ha, lepas ni saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan um, dan perempuan di sini Okay, baiklah tanpa membuang masa kita akan teruskan ya yeah, uh, setiap hari kita ada ni kita ada, kan ada Lucky Draw macam semalam juga semalam kita ada satu peserta yang menang untuk Lucky Draw uh, tahniah eh? Encik uh. ya yeah, Encik bukan Puan eh? uh, so um, untuk peserta join di dalam Lucky Draw ni saya akan send Lucky Draw app tersebut di dalam General Channel. Di sini eh, saya nak semua orang di sini sila participate dalam uh, Lucky Draw kita pada hari ini. Dan saya akan create uh, new conversation dan kepada sesiapa cikgu-cikgu uh, ataupun tuan-tuan dan perempuan baru join pada hari ini tetapi mungkin dia tak join semalam. Uh, Lucky Draw Apps ni di mana kita boleh create satu application dinamakan Lucky Draw. Uh, misal kata kalau kita nak buat satu aktiviti dalam kelas oh mungkin kalau kita nak buat satu aktiviti uh, dalam satu event yang kita invite ke semuanya dalam satu group, uh, kita boleh initiate lucky draw. Uh, so nampaklah kita punya kelas tu uh, lebih live dan meriah. Uh, tak adalah kita student, student kita tu macam boring kan. Uh, masuk kelas je terus te apa ni terus belajar dengan cikgu dan sebagainya. Tetapi tiada interaction. So ini adalah satu part of interaction yang kita boleh buat bersama pelajar kita pada hari ini. Dan saya akan klik saja lucky draw. Mudah ya, lucky draw. Kalau tuan-tuan dan perempuan tak nampak ikon lucky draw di sini, tak apa. Kita klik saja pada three dot dan search sahaja lucky draw. Ha, lucky draw apps. Ha, nanti kalau kita buat dalam kelas, ha, buat dalam, dalam kelas kita. Ha, so nanti pelajar tu kata mungkinlah kita bagilah macam like a token appreciation ke kan. Hadir kepada kelas saya, hanya seorang saja yang dapat hadiah untuk lucky draw. So itu dapat menarik pelajar kita untuk belajar dengan kita nanti. Ha, at least tak apa. Benda, benda kecil pun tak apa. Bagi dekat pelajar. At least diorang suka. Okay, so kita akan letakkan Microsoft. Lucky draw. Lucky draw. Uh, day 2 eh. Saya tak day 2 semalam. Day 1. Ini adalah day 2. Number of prizes satu saja. Draw time pada hari ini. Dan pada pukul 12. Ah ha, kita akan lihat pada pukul 12 nanti. Okay. Kita akan lihat sama-sama dan saya send di dalam general. Alright. So sekarang tuan-tuan dan puan-puan sila akses apa ni uh, kita punya lucky draw uh, di dalam general channel. Uh, sila scroll ke bawah sedikit kita akan nampak Microsoft lucky draw untuk day 2 hari yang kedua. <coughs> Maafkan saya ya uh, sebelum sementara menunggu uh, para hadirin um, akses Lucky Draw so uh, izinkan saya mute dulu mic semua orang takut ada gangguan suara ya kadang-kadang kita terlupa betul tak uh, macam saya jugalah kadang-kadang masuk dalam meeting terlupa nak mute mic tu kan kadang-kadang uh, takut ganggu orang lain semasa pengajaran okey baiklah uh, itu berkenaan dengan Lucky Draw dan saya akan teruskan kita punya sesi mana-mana uh, yang masih uh, nak join uh, sila dipersilakan join sebab apa ni dia punya draw time pada pukul 12 nanti lambat lagi uh, ya yeah. uh, take your time And then just click, one click saja pergi kepada general and then click on I am in, tu je. Alright, so back to here. So itu berkenaan dengan Lucky Draw apps dan seterusnya kita akan uh, move to interactive classroom feature. So ini yang kita akan belajar berkenaan bagaimana kita nak melakukan uh, satu aktiviti yang bagus ataupun uh, memberikan attraction kepada student kita di dalam kelas dan juga kepada kita sendiri sebagai cikgu. Dan seperti apa yang tuan-tuan nampak di skrin saya, kita akan belajar berkenaan inside for classroom, bagaimana kita nak collaborate in office document, bagaimana apa, apa ni apa yang terbaru di dalam office on the web di mana kita akan belajar hari pada hari ini berkenaan Word, Excel and PowerPoint dan juga bagaimana kita nak manage task for school project menggunakan uh, aplikasi planner. ni kita nak plan kan dengan bersama-sama apa bersama-sama dengan team kita nanti. Yang pertama, Inside for Classroom. So, saya, baiklah. Sekarang ni, saya akan tunjuk berkenaan uh, Inside for Classroom. Dan saya rasa, dan saya percaya bahawa uh, sebilangan peserta di sini uh, sudah menggunakan, sudah start menggunakan uh, Classroom, sorry, uh, Inside for Classroom. Betul tak? Uh, siapa yang pernah pakai Inside for Classroom di sini? Silangkan tangan. Boleh saya dapatkan tangan? Raise your hand. Menggunakan satu, entah. apa ni, kita panggil raise hand option di sini. Ada tak pernah pakai? inside for classroom aplikasi. Ada yang pakai? Ada ya? Very good. Okay, so tiada yang pakai lagi. Tak apa, saya akan tunjuk. Which is, this is the right class for you. <laughs> kan? Kalau semua orang dah start pakai, uh, so um, maknanya, okay, saya, saya boleh skip. <laughs> kan? Okay, so macam mana kita nak uh, menggunakan insight for classroom di dalam kelas kita? Yang pertama sekali, kita sebagai guru, hanya kita saja yang boleh initiate application inside tu. Okay, saya kata di dalam kelas saya, dinamakan Power Up Swift Teams Edu, di bawah general channel, saya akan create satu tab di sini. di mana hanya guru saja yang boleh add tab. Pelajar lain tak boleh. Okay. So, um, saya akan terus klik search. Tak perlu kita nak kena scroll all the way down. Eh, nak cari kita punya aplikasi tu. Kita tekan saja um, inside. Ah, ha, bila setakat insi pun dah, dah nampak lah inside. Ha, ah, yeah. ya So kita pakai yang ni. Jangan pakai B inside. Kita akan pakai inside saja. Dan saya klik inside dan dia akan terus paparkan um, dia punya introduction of inside dan sebagainya. Ah, ha, lepas ni kalau tuan-tuan dan perempuan nak tahu lebih lanjut, kita boleh baca lepas ni ya. Dan saya akan klik add di dalam kelas saya. sebentar. Ha. Dia pagi-pagi ni internet tu dia macam ni sikit. Ha. Dia baru up orang kata. Okay. So saya akan klik save. Selepas saya add tab inside di sini. So bila saya klik pada inside. Inside ni hanya boleh dilihat oleh guru saja. Even kalau pelajar kita nampak. Ui ini ini tab apa ni cikgu? Boleh boleh tak saya klik? Ha. klik je lah. Ha. bila mereka klik. Mereka tak boleh access. Eh, tak boleh access. Hmm, jap, ni lagi ni sikit sekarang ya? Ah uh, preparing data. Sebab kemungkinan sebab apa dia kata apa ni preparing data. Sebab saya kita punya kelas ni adalah apa ni a uh, mempunyai apa ni peserta ramai. Mempunyai peserta ataupun member yang ramai dalam kelas saya. Sebab tu dia akan ambil masa sedikit untuk prepare dia punya insight dan sebagainya. Apa apa? Kita akan tunggu sebentar dan sebentar lagi saya akan tunjukkan uh, apa yang berlaku di dalam kelas saya. So, untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, Insight ini adalah satu aplikasi di mana cikgu boleh lihat performance dalam kelas kita. Ah, ha, kira macam behaviour lah apa yang ha, pelajar kita buat dalam kelas, diorang ni aktif ke tidak, mereka ni siap tak assignment saya. Ah, ha, semuanya kita boleh dapat lihat di dalam Insight. Ah, ha, di mana kita boleh lihat secara carta. Ah, ha, macam chat macam ni. Tak perlu kita nak kena tengok big data dan sebagainya. Ah, ha, kita tengok pelajar ni pernah buat assignment ke tidak, berapa markah mereka, apa grade mereka, mereka ni pernah tak buat interaction dalam online kelas saya, ha, mungkin mereka ni hanya apa ni, hadir kelas saya diam saja dan tiada buat sebarang interaksi dan sebagainya, kita dapat tahu. Ha, yeah. So ini kita panggil insight ataupun performance di dalam kelas saya, especially pada murid-murid. Okay, so itu berkenaan insight. So dia memang sedikit sebab member dalam kelas saya ni ha, ramai. 300 lebih. Hampir 400. Ha, sebab tu dia ambil masa. Ha, kan? Ha, dah okey dah. Kalau setakat 30 orang, 40 orang, sekejap je. Memang on the spot terus. Ada ha, sebabkan kita punya member ramai. Ha, tak apa, biar dahulu. Okey tu. So, uh, kita akan teruskan. Apa saya akan tunjukkan sebaik sedikit. Apa yang dinamakan insight tu. Sementara tunggu dia apa ni prepare tu kan. Ha, sebab dalam kelas kita ada lebih daripada 300 hampir 400 orang. so macam not make sense lah kan. Macam tak make sense lah apa ni mana ada kelas sampai 400 orang betul tak? Paling-paling pun dalam kelas kita 40 hingga 60 orang saja. So um, ini diperkenalkan dengan insight. Kita boleh lihat daripada segi apa ni pelajar punya communication activity, mereka punya grade, mereka punya bagaimana sekiranya kalau kita nak export to Excel, mungkin kita nak export report daripada segi aktiviti ke assignment mereka ke grade mereka ke di dalam apa excel kita pun boleh export untuk kita punya uh, simpanan pada masa akan datang uh, mungkin kalau kita nak bagi report ni kepada management nanti ataupun kepada top level uh, so kita boleh bagi melalui excel saja uh, tak payahlah kita kena sign in teams tunjuk mereka tak perlu ya uh, kita bagi dalam bentuk export excel saja dan juga kita dapat lihat di sini saya zoom sedikit kita akan dapat lihat pelajar tu pada pukul berapa hingga pukul berapa adakah mereka aktif apa yang mereka buat, semuanya boleh dapat lihat di dalam kita punya insight ni. Ha, kalau kosong ni maknanya mereka tidak buat sebarang interaction di dalam kelas saya. Ha, mungkin dia hanya melihat saja. Kan? Dia tengok kita tengah mengajar sebagainya. Ha, kalau ada yang sebegini rupa, dia akan tengok berapa post dia ha, dia lakukan dalam saya punya Teams meeting tu dalam kelas saya. Dan berapa banyak dia bagi reaction. Ha, macam like ke, thumbs up ke, clap hand ke dan sebagainya. So, dia akan bagi tahu di dalam insight juga. Ini uh, macam apa? Performance lah. Eh? Analisis apa ni untuk pelajar-pelajar kita dalam kelas. Dan juga kita boleh apa ni drill down deeper. Uh, maksudnya kita boleh drill down. sekiranya kalau kita nak lihat spesifik student saja. Uh, Kadang-kadang ada cikgu cakap dengan, dengan saya, Wan boleh tak kalau saya nak tengok performance hanya uh, sebilangan pelajar saya sahaja. Uh, sahaja. Uh, mungkin seorang ataupun dua. Ah uh, boleh, tak ada masalah ya. Kita boleh filter dan kita boleh drill down deeper. Ada uh, orang punya performance secara personal. Ha, bukan secara the whole the whole class lah. kita boleh check seorang-seorang. Kadang-kadang kita nak tengok eh, apa masalah pelajar kita ni. Ha, semuanya dapat lihat di dalam insight. So mari kita lihat. Dah siap ke belum? Hopefully dah siap. Saya refresh balik. ada dia memang masa sedikit eh. tak apa. It's okay. Create assignment. Start watching. Data. Okey. Uh, tak apa itu sember sedikit berkenaan insight ya. Eh. So sekiranya kalau ah uh, tuan-tuan dan puan ingin uh, apa ni nak deep dive into insight punya activity, uh, bolehlah pergi kepada uh, sejalan Google saja ataupun YouTube, uh, dia akan ajar bagaimana nak check insight. Actually insight ni very simple to uh, to understand. Dia senang saja. Kita tengok check tu kan? Kita kita dah tahu dah apa masalah student kita ataupun apa yang mereka buat dalam kelas kita atau boleh kita nak kena apa ni nak kena klik sana adakah patut saya kena klik sini sebagainya tak perlu dia mudah saja. Ah biarkan dahulu dan kita akan tunggu uh, mungkin before end of day saya akan tunjukkan kepada peserta di sini ya. Okey itu berkenaan dengan insight dan kembali balik dekat apa ni kita punya uh, slide di sini. Next. Ha saya nak tunjuk kepada semua peserta bagaimana kita nak start berkolaborasi di dalam office document utamanya di dalam Word, Excel dan juga powerpoint. Ha, hanya tiga dokumen ni saja yang kita boleh buat uh, co-authoring di mana kita boleh buat co-edit. Dia ada dua tau. Dia ada, ada dua term. Sama ada co-edit ataupun co-authoring. Ha, sama je sebenarnya. Di mana kita boleh edit dokumen ni bersama-sama dengan uh, rakan yang lain. Ha, kemungkinan ada pelajar tu kan. Dia nak buat assignment bersama pelajar lain. Ha, mereka boleh apa ni berkolaborasi dalam satu dokumen pada masa yang sama. Ha, edit sama-sama. Ha, janganlah nak tunggu member tu siap dahulu Lepas save send dekat I, betul ha, so I pula yang buat ha, So memakan masa. Ha, kenapa tidak, kita suruh mereka ataupun kita Bersama dengan guru-guru lain, edit dokumen ni pada masa yang sama Mudah kan? Okay so, kembali-balik kepada teams Saya akan upload satu dummy dokumen di dalam general Okay, saya nak semua peserta di sini sila uh, sertai dengan saya yeah? sila sertai saya um, untuk edit dokumen ni bersama-sama dengan saya. Di mana saya akan letak satu dummy dokumen di dalam general channel. Di bawah file tab. Boleh ya? Dan saya akan upload satu, satu dummy dokumen sekarang. Ha, ini ni saya tunjuklah bagaimana kita nak upload kita punya dummy, dummy apa, dummy dokumen. Dan saya akan upload satu dokumen yang dinamakan assignment computer. Ha, contoh kan. Alright. So, uh, saya nak semua tuan-tuan dan perempuan di sini, uh, sila pergi kepada general channel dan klik pada file tab. Ha, lepas klik pada file tab, tuan-tuan dan perempuan akan nampak satu um, dokumen yang dinamakan assignment completed. Ha, semua sila buka dokumen ini sekarang. Di mana saya nak tunjuk, eh, kita boleh edit dokumen ini bersama-sama. Jom, Ha, edit je, dipersilakan edit, tuan-tuan dan perempuan ha, Sekarang ni, inilah masa kita untuk Try ya, ha, bila lagi ha, Tapi kalau ikutkan the real life ha, Tak mungkin kita akan edit Dokumen ni dalam 100 orang ataupun 300 orang Tak mungkin lah kan, paling-paling pun ha, Untuk grup kita mungkin ada 5 orang Mungkin maksimum pun 10 orang saja, kan Ha, ini kita testing saja, kita cuba. Ha, ya. Yeah? ha. So, um, lagi satu, saya nak, saya nak apa ni, advice kepada uh, para peserta di sini. Sekiranya kalau kita nak buat co-edit di sini kan, misal kata. Ah uh, so, make sure that kita kena plan dahulu. Maksudnya, bila kita nak edit satu dokumen, uh, assignment ataupun PowerPoint dokumen ke, ataupun Excel dokumen, make sure kita kena plan dengan kawan-kawan kita ataupun dengan pelajar-pelajar lain. Uh, kemungkinan kan kalau kita nak buat satu proposal ataupun tugasan yang diberikan oleh management di mana kita boleh edit dengan kawan-kawan kita dan kita plan dahulu. Ha, I buat page satu. I buat agenda. Ha, you buat content. Ha, kan? Ha, make sure kita kena plan dahulu siapa kena buat apa. Ha, janganlah kita semua nak edit tempat yang sama. Betul tak? Tak mungkin. Tak mungkin kita akan edit tempat tu perenggan yang sama bersama dengan rakan-rakan kita. Ha, yang tu memang tak logik. Yang penting kita kena plan dahulu bersama rakan dan baru kita start. Betul tak? Apa edit saja edit eh. Dipersilakan edit. So, uh, sementara uh, uh, a tuan -tuan eh tuan-tuan dan puan edit ya, edit dalam kita punya dokumen ni, saya juga nak tunjuk di mana kita boleh lihat eh berapa orang yang dah join dalam dokumen saya ni. Ah, kan? Kita boleh lihat di atas kanan ni. Ada satu fungsi ataupun ikon yang bulat ni. Di mana kita boleh lihat kesemua participant yang attend to my document. Ha, kan? Saya kata saya tekan saja. Nah, saya nampak ada beberapa 68 orang eh. 68, 69 orang, orang yang ada di dalam dokumen ni edit bersama-sama dengan saya. Dan di mana juga saya boleh lihat misal kata uh, Puan Sharifah Juliana berada di dalam page 1. Encik Rudolf dalam page uh, 2. Encik, hmm, tengok. Tak banyak kan? <laughs> saya tak boleh nak tengok dah. Um, siapa lagi? Encik Muhammad Fazli Berada di page 3 Kita tahu Di mana mereka berada Tak perlu kita nak cakap Eh kau sekarang dekat Page mana eh ah, Kan tak perlu lihat Kita tengok saja Di atas kanan ni Klik bulat tu ah, Dan semua peserta Ada di dalam dokumen Di mana kita dapat nak tahu Mereka berada di mana sekarang ah, So kalau nak buat kolaborasi Saya lebih sarankan Untuk kita Buat call macam ni ah, Di mana kita edit Dokumen bersama-sama Kita boleh bercakap Dalam teams Dan kita boleh Buat kerja kita Dengan pantas Itu ah, yang paling penting Ha, kalau kita buat silent kan, tanpa call pun tak boleh juga kan. Ha, macam ni kita nak communicate dengan mereka. Ha, kalau boleh kita buat macam ni. Buat team call, kita edit sama-sama dan kita siapkan kerja sama-sama dengan pantas. Kita plan. Ha, ni kita panggil apa ni communication dan collaboration. Very good eh. Saya nampak ada ramai peserta yang uh, sudah memulakan editing. Uh, ini cara-cara kita edit. Kalau nak suruh student tu buat assignment kan secara group, ha, kita dah boleh buat edit ya eh. kita boleh edit sama-sama eh dokumen. Ha, so jangan buang masa. Semua kena participate sama-sama pada masa yang sama, edit saja. Ha, kita ada feature co-editing di mana kita boleh edit dokumen bersama-sama dengan rakan pada masa yang sama. Ha, di mana hanya boleh apa ni digunakan di dalam Word, Excel dan juga PowerPoint saja. Tiga ni saja ya. Eh. Tiada tiada dokumen lain yang boleh kita edit tiga versi ini saja Word, Excel dan PowerPoint saja. Okay, so itu part of co editing. Dan seterusnya, saya ingin tunjukkan kepada semua peserta di sini. Misal katakan, sekarang ni kita ada lebih daripada um, 70 orang edit dalam dokumen ni. Tiba-tiba ha, ada kawan kita kata, eh kenapa kau edit dokumen ni? Hari tu dah edit dah, dah okey dah. Kita tinggal hantar je, kenapa edit? Tengok dah dah susah kan? Ha, so mesti ada situasi yang macam ni di mana kita adakah kita boleh um, kembali balik kepada versi yang lama. Boleh ke tidak? Ah ha, maksudnya version history. Adakah boleh adakah boleh ataupun tidak? Yes, boleh ya. Kita boleh ke, apa ni dapatkan balik versi yang lama di dalam dokumen kita. Saya katakan kalau ada kawan kita ni dia tersilap ataupun lah kan. Dia tak acknowledge yang kita dah siap. Cuma ada uh, pergi edit lagi kan untuk bagi yang the latest punya uh, apa ni the latest punya dokumen tapi actually kita tak nak. Kita nak yang the previous punya dokumen. Ah uh, semacam so macam ni kita nak dapat dapatkan balik mudah saja. Hanya few step ya di mana kita klik saja files di sini dalam dokumen ni eh. Still dalam dokumen saya akan klik pada file dan saya akan klik pada info. Uh, hanya 3 step Satu file Dua info dan yang ketiga iaitu version history. Itu saja. Aa, di mana bila saya klik saja version history, saya akan dapat lihat ke semua version dalam dokumen saya ni. Start daripada, daripada saya upload eh. Daripada saya upload the first sampai sekarang. Ha, tunggu kejap eh. Dia ambil masa sedikit. Sebab ada ramai yang buat editing. Ha, sebab tu dia ambil masa sedikit untuk load. Bentar. Cik, tu pun tanya, Cik. Ya, yeah. ya yeah, puan. Uh, Good. kalau misalnya kata yang version ni, dia ada interval ke? Berapa lama baru dia save ke? Ataupun macam mana nak tahu? Ah, Sebab so, okay. kalau, kalau so, ada banyak, banyak kali edit, mm -hmm. uh, berapa interval yang dia save tu? Berapa, okay. berapa lama? Okay, question puan. So uh, kalau ikutkan dia akan save, dia akan auto save eh. Di mana lepas kita tekan crew A je, dia akan terus save auto save. Dia memang tak ada button untuk save di dalam dokumen kita. Ah uh, misal kata kalau kalau kita nak lihat daripada segi berapa kopi yang kita boleh buat. Misal katakan setiap saat, setiap minit ada orang edit. Dan berapa kopi yang kita boleh uh, dapatkan di dalam version history ni. Ah uh, untuk pengantuan tuan-tuan dan perempuan, kita boleh dapatkan sehingga 500 kopi of version history. 500 ya. Eh? Banyak tu. Uh, macam ni saya tekan ni, just now ni kan. Just now, baru je tadi. Uh, baru je berapa saat, dia tak tulis berapa, apa, berapa saat lah. Cuma minit sahaja. Uh, two minutes ago, or maybe a minute ago. Uh, two minutes ago. Dia akan beritahu siapa yang edit pada dua minit yang lepas. Dia akan beritahu. Siapa? Kalau ramai lah kan? Of course, ramai kan? Kalau ikutkan, tak adalah ramai. Kalau kita edit setakat lima orang, sepuluh orang, memang jelas lah. Kita nampak siapa yang edit. Tetapi ni sebab ramai, uh, ini yang boleh yang kita dapatkan daripada segi version history tiga minit lepas, empat minit lepas. Setiap minit dia akan bagi update. Tetapi untuk dari segi save, dia akan auto save. Kita tak perlu nak kena save secara manual. Macam dalam desktop tak perlu. Ya. Yeah? Sebab ini adalah semua cloud. Ya. Yeah? Cloud support daripada segi save dan sebagainya. Um, kita boleh simpan kopi up to 500. 500 kopi. Um, misalkan kata saya akan kira eh. Daripada atas ni 1, 2, 3, 4 sampai ke bawah. Kita akan kira. Uh, ini tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Macam ni kalau, cara, cara -cara kalau kita nak kira dia punya uh, version history dia. Sekiranya kalau dalam dokumen ni kita dah limit sampai lebih lima ratus. Uh, so dia punya the latest version yang paling bawah sekali, dia akan override. Dia akan override eh. Uh, di mana dia akan automatically delete secara permanent dan dia akan apa ni override pada yang baru. Itu uh, cara dia punya work. Dia punya flow dia. Sekiranya kalau saya nak dapatkan versi, ada banyak versi ya eh, sebab kita edit ramai ramai. Ha, so kalau kita nak dapatkan versi yang ke 5 ha, minutes ago bisa katakan edited by Puan Manisa dan sebagainya. Bila saya klik, dia akan terus paparkan di tengah-tengah ni. Dokumen 6 minutes ago. Ha, kan? Ha, inilah dia. Ya, Sekiranya kalau kita eh, ya, sebab mungkin saya rasa tak payahlah saya nak kena restore balik kan. Mungkin betul lah yang paling the latest one. Cuma kalau kita nak save as our own copy, dipersilakan. Ha, kita boleh buat save a copy. Kiranya dia akan terus save kepada komputer kita. Sekiranya kalau kita nak restore balik ya untuk kegunaan semua ataupun untuk visibility semua orang dalam grup kita ni, ha, kita kena tekan restore. Bila kita tekan restore, dia akan terus pergi kepada dokumen yang 6 minutes ago. Ha, ya, Tapi jangan risau. Sekiranya kalau kita tertekan alamat one, sebenarnya saya dah tertekan tau restore kita punya version tu, dua hari lepas misalnya kata kan. Tak apa. Kita boleh scroll awal sedikit atas sekali. Cari yang paling the latest. Cari the latest, kita restore balik. Tak ada macam tu. Dia punya work dia. Kita cari balik. Tak ada ha, masa. Cik yang save a copy ni, owner saja ke yang boleh save a copy? Sebab macam kami ni tak nampak pula uh, that button for save a copy. Ah, boleh. Semua orang boleh. Ah, cuba apa ni, klik pada versi yang lain puan. Sekarang puan jangan pilih yang just now. Kalau just now tak boleh. Kena pilih yang bawah sedikit ataupun 4 minit ago ataupun 5 minit ago. Cuba. Ayo, ada saya pilih yang 10 minit ago. Dia ha. ada butang restore saja, dia tak ada butang save a copy. Oh, uh, okey. Saya ha, uh, saya tahu sebab apa. Sebab apa ni uh, semua dalam tim saya ni, uh, dia ada polisi eh, tuan-tuan dan puan Dalam grup saya ni, hanya saya seorang, saya dan seorang lagi peserta yang menggunakan ID jabatan. Yang member-member di sini adalah bukan member. Lihat ya. Eh? Bila saya klik uh, manage team di mana semua peserta dalam kelas ini adalah bukan members tetapi guest. Uh, guest dia ada limit apa dia punya limitation. Ada limitation sekiranya kalau kita punya BTM ataupun IT team dia tak set apa dia setkan daripada segi uh, privacy dan juga security, kemungkinan eh kemungkinan besar kita pun tak boleh access file tab ni sebenarnya. Uh, tapi alhamdulillah eh kita juga boleh access. Tetapi kita tak boleh save. Uh, kemungkinan eh itu dia punya polisi ada polisi daripada institusi yang, institusi yang lain, kita langsung tak boleh tengok dokumen ni. Sebab kita as a guest. Ha, sebab itu part of dia orang punya institusi polisi. Tetapi di dalam politeknik dan juga komuniti, kita boleh still access sebagai guest. Ha, tapi kalau kita as member ataupun owner of the group, of course kita boleh save as a copy dan juga restore. Ha, itu part daripada segi apa ni membership membership dalam kita punya group. Boleh puan? Sebab guest okay, ni um, banyak dia punya pantang dia. Guest ni macam tetamu uh, lah eh. Tetamu masuk okay. ke dalam kita punya group dan dia orang pun ada tak boleh access some of the feature dalam ni. Tak boleh. Sebab satu boleh lagi kisah saya kisah. nak tanya. Ya yeah, puan. Okay satu, satu, satu lagi saya nak tanya kalau misalnya kata kita on the document kita hmm. boleh hard kan tak? Uh, misalnya kata memang dalam team kita boleh edit okay. uh, kalau yang bukan guest. Kita boleh set tak kita macam restriction kepada certain, uh, certain, certain person? Ataupun sebab saya nampak kat sini ada butang untuk review saja lah, tapi untuk restriction tu tak ada ya. Oh untuk restriction of this document lah siapa apa ni mungkin kita nak restrict hanya uh, sesetengah perserta saja boleh access betul puan? Ya betul. Ah ha, boleh tak ada masalah. Ah ha, yang tu kita kena uh, kita kena set dalam mana? Di dalam kita punya SharePoint di mana semua file-file di dalam file tab ni dekat mana di store. Yang ni kita kena tahu juga eh. Kadang-kadang ada cikgu ataupun lecturer bagi tahu, puan. Uh, saya nak tanyalah, bila saya hantar Word Excel document ke any of the document dalam saya punya file tab ni dekat mana dia store? Yang pertama sekali, dia akan store di mana? Dia akan store di dalam SharePoint. Baiklah, saya akan tunjuk very quick eh. Saya akan pergi kepada saya punya team tadi dalam website. Sebab saya tak nak ganggu saya punya desktop, sama juga saya gunakan ID yang sama dan saya pergi kepada file tab. Ah ha, ni eh, dokumen ni kan saya kata kan dekat mana dia store? So, folder Word Excel PowerPoint semuanya akan store di mana? Di dalam SharePoint. Bila saya buka dia SharePoint, dia akan terus bawakan kita di dalam SharePoint apps di dalam Office 365. di mana ini kita panggil back end eh, back end storage untuk Teams. Dia pakai SharePoint. Sebab kita share data kita dalam group. Sebab tu dia akan share dalam SharePoint, kita share storage. Kalau untuk dalam dalam OneDrive, OneDrive ni kita namakan di mana kita nak simpan data kita secara peribadi. Ah ha, tu different eh. Kalau Teams ni maksudnya kita share kepada semua dan kalau kita nak set siapa ada setengah saja yang boleh access file assignment ni, kita kena set di dalam kita punya ah uh, SharePoint. So, macam mana macam mana kita nak setkan dia? Ah ha, tekan saja three dot dekat assignment completed ni kan dokumen ni. Dan kita pergi kepada uh, kejap manage access. Nampak tu? Ada satu button dinamakan manage access. Bila saya tekan manage access Siapa yang boleh akses Owner saya dan juga apa ni uh, Seorang lagi kawan saya sebagai owner uh, Sebab dalam group kita tu ada dua orang owner Which is saya dan seorang lagi sepenuhnya colleague Dan juga Member uh, ni visitor, visitor ni maksud je Ialah guest Adalah kamu semua Kalau ikutkan Kita boleh view Kalau ikutkan yang ni pula Members mereka boleh edit sekali uh, Member of the group uh, Kalau kita nak elakkan mereka untuk edit ataupun view ah kita boleh klik ah saja pen ni. Klik pen. Ah ha, ni, klik drop down button. Sama ada kita nak benar ke mereka edit ataupun view saja ataupun kita nak stop sharing untuk semua member dalam kita punya group tu. Ah ha, tapi janganlah kita stop sharing kan. Daripada kita stop sharing baik kita delete saja betul tak? Ha, sebab kita share file ni main for collaboration, Main for sharing, ha, bukan untuk ah ha, tunjuk saja kan tanpa access. Ah ha, so sama ada dua ni je lah yang kita boleh access. Aa, sama ada kita nak benarkan mereka edit ataupun kita nak benarkan mereka view saja tanpa edit. ataupun pun boleh juga. Ya. Yeah. Begitu juga dengan visitor. Hanya can view saja tak boleh edit. Ah begitu. Boleh puan? Okey. Okey. Ah bukan kita pun tak boleh kita tak boleh apa ni manage Excel dekat sini kita kena pergi kepada uh, open in sharepoint di mana semua data kita store di sini dan uh, klik pada three dot manage access uh, ada juga kemungkinan eh kita nak bagi nak kongsi data tapi kita tak nak suruh mereka edit ha uh, boleh juga kita boleh manage access di sini siapa siapa saja yang boleh kalau kita tak nak bagi kan saya kata kan saya pergi kepada manage access ataupun kita nak apa ni nak mungkin nak share kepada someone else ataupun kita nak stop sharing pun boleh juga tiada masalah Uh, nanti kita dia orang tak boleh tengok lah benda tu. Kalau kita stop sharing kan. Unless kita lah sebab kita owner kan. Kita owner of the file. Of course kita boleh tengok. Dan kita boleh edit. Uh, cikgu. Cik nama say, ya? nama yang dah tersendarai di dalam list masa kita nak manage access tu kan. Bukan itu semua nama yang dah boleh access kepada dokumen tu ke? Yang mana tu? Again. Okay, 3. kita pergi ke manage access tadi. Okey, nama-nama yang tersenarai kat sini, bukan ni semua user yang dah boleh akses kepada file tu tadi ke? Ah, ya yeah, betul. Ah, mereka semua boleh akses tetapi misalnya saya misal kata, eh, yang owner ini adalah saya. Yang ini pun owner lagi seorang. Sebab dalam grup saya ni, kali aku kan ada dua owner. Ah, sebentar eh, manage team eh. Ada dua owner, saya demo satu dengan demo dua. Dan juga yeah. ada member dan juga guest. So bila kita kembali di sini, uh, dalam kita punya uh, file dalam Power Up with Teams Edu ni kan, di mana kita ada visitor dan juga di mana kita ada member. Mm -hmm. Uh, kiranya um, everyone dekat sini kira part of member dalam saya punya group. Di mana oh. tadi sebelum ni semua boleh edit dokumen ni. Bila saya close, saya akan tekan saja can view saja tetapi mereka tak boleh edit. So maksudnya any member of group that group baru uh, yang akan tersenarai kat situlah. Betul, exactly. Tapi dia akan tak dia takkan apa ni list down semua nama lah, semua nama of people dalam sini sebab akan jadi panjang. Ah, uh, so yeah. dia akan bagi kepada owner dan juga member saja. Okay, okay. Hmm, bisa, kata kan kalau kita nak bagi, um, ban, saya punya case sekarang ni, member saya dalam dalam kelas saya ada 50 orang, tapi saya nak bagi kepada tiga orang saja access dalam dalam group ni. Ah, uh, so kita kena close dahulu, Ah, uh, close dahulu ataupun stop sharing dan mungkin kita boleh add plus ni kan, grant access kepada someone di dalam grup kita ataupun tiga orang itu yang saya mention tu. Saya kata saya nak bagi uh, share kepada nama pun apa? Uh, boleh tak? Saya tak tahu. KC. KC. K E S S Y. K e S S, -S -Y. y. Yang ni ke? Ya, penting eh. Ah bolehkan ampun KC, hanya Puan KC saja yang boleh access dan juga kita boleh set dia punya permission sama ada boleh edit saja ataupun boleh view. Oh, so kiranya kita boleh nah, buat manually add lah boleh sentuh. Okay. Okey. Ha, tapi kita kena make sure lah kalau kita nak share bagi saya lah eh. Kalau kita nak share untuk Setakat tiga orang je kan. Ah ha, saya rasa baik kita gunakan OneDrive. <laughs> OneDrive pun boleh juga kita buat sharing sekiranya kalau kita nak share untuk tiga orang sahaja. Ha, yang sebab apa? Sebab apa kita letakkan dokumen di dalam Teams? Ini adalah meant for sharing. Di mana kita nak share kepada semua orang sama ada kita nak suruh mereka edit ataupun view saja. Tetapi kalau kita nak uh, share kepada mungkin dua orang ataupun tiga orang saya lebih prefer kepada semua orang di sini menggunakan share di sini saja. Mesti kata saya tekan share kan dalam OneDrive saja ni kan. Hanya saya saja yang boleh share sebab eh hanya saya saja boleh access sebab ini adalah OneDrive. Kita punya personal storage ya, personal cloud storage. Hanya saya saja yang boleh access secara private. Misal kata kalau saya nak share Word document ni kepada tiga orang kawan saya. Boleh ke tak daripada OneDrive? Boleh, ada masalah ya. Kita akan klik saja dekat sharing ni, dekat sharing ni dengan private ni kan. Private ni maksud dia saya seorang aja boleh access saya klik private add kawan saya nama dia mereka boleh edit ataupun view ha, sekiranya kalau kita dah bagi masa kan okay, I, I bagi masa you dalam satu minggu untuk access word document ni sila baca, nak download, download lah ha, lepas tu saya akan stop sharing saya takkan share kepada apa ni, kalian ataupun kepada tiga orang tu ha, kita boleh stop sharing selepas kita share kepada mereka ha, pun boleh juga melalui onedrive okay, so kalau kita nak tahu status dokumen ni sama ada kita kita ai pernah sharing ke dokumen ni pernah sharing ataupun tidak ha, kan kita boleh tengok di mana di dalam sharing punya kolom di sini kalau private maksudnya hanya kita seorang saja yang boleh akses kalau ditukar kepada share bisa kata saya klik private saya grant akses kepada kawan saya nama dia demo 2 demo 2 ya nama saya demo 1 kan demo 2 can edit notify dia notify dia kan dalam email nanti dan grant access So, bila saya bagi dia grant access, dia akan terima satu email tau. Email di mana saya bagi access untuk Word document ni. Ha, bila dia buka email tu kan, dia klik saja apa link tu, terus access kepada dokumen tersebut. Ha, di mana dia punya status sharing ni bertukar menjadi share. Ha, ni lah di mana kita nak tahu sama ada file kita sharing atau tidak. Kalau dah share ni kan, ah mungkin saya ada share with someone. Siapa dia? Ha, klik balik dekat sini. Oh, saya share, share kepada demo 02. Ha, so, saya nak stop sharing kepada semua orang ataupun sebilangan peserta di sini. Kalau saya nak stop sharing kepada semua orang yang saya share, saya kata kepada tiga orang kan. Saya tekan stop sharing dan status saya akan berubah menjadi private balik. Ya, yeah, saya refresh Saya akan tukar menjadi private. Ah ha, nampak tu, private. So saya tak share kepada siapa-siapa dah. Ah ha, tu daripada segi sharing, ya. Yeah. Boleh, tuan-tuan dan puan-puan. nampak uh, sorry nak tanya yeah, ni. Yeah. Ya, puan Julia. Ya yang Julia. sharing tu yeah. uh, kita boleh tengok tak uh, orang yang share kita share tu dia dah tengok ke belum uh, kalau kita nak tengok orang tu dah uh, kalau kita nak tengok sama ada orang tu dah lihat ke belum yang Aha. tu tak ada buat okey okey yang you. itu kita boleh boleh kita boleh tengok kita boleh uh. tengok tapi kita kena configure flow menggunakan Power Automate Power uh, dia ada satu aplikasi nama dia Power Automate lah yang itu lebih advance sedikit kalau kita yang nak modify, Microsoft juga eh ya yeah. okay. yang Thank itu you know, kita boleh dapati dia dalam sini Ha, yang tu kita kena ada advance training lah untuk kita punya power automation. Nak notify kita sama ada orang tu dah buka ke belum kita punya file tu. Any file. Apa-apa saja. Boleh juga. dia macam workflow eh. Kita, dia akan bagi notifikasi <coughs> kepada kita. Yang tu perlukan training yang lain lah. Sebab itu adalah automation. Automasi. Alright. Ha, okay. Very good. good question. Tuan-tuan dan perempuan. Terima kasih. Dan saya akan teruskan. So sekiranya kalau ada soalan, sila sertakan soalan kita di dalam chat. Sebab pada hari ini kita ada uh, seorang lagi, assistant trainer bersama saya, Encik Vic. ah ha, Encik Vic dan juga Encik Vivian, eh, Puan Vivian di sini untuk membantu. ya. Yeah. Dipersilakan. <coughs> ha, sekarang next, saya nak share kepada tuan-tuan dan perempuan berkenaan what's news in office on the web. Ha, ini kita kena belajar. Eh, kita akan belajar. Saya akan tunjukkan the power tips about Word, Excel and PowerPoint in website ya. Eh. Dalam bukan dalam desktop, in website ada banyak feature yang kita boleh belajar di dalam Office on the Web. So baiklah kita akan pergi satu persatu di mana saya akan start dengan Word dahulu. Okay. So Word yang pertama sekali, apa itu dictate speech to text? Ha, di mana kita boleh menggunakan dictate. Ha, saya akan buka ya. Eh. Satu sample ataupun saya buka ayah, terus Uh, blank document dalam Word eh. Word saya akan create blank document. Okay, so ini adalah merupakan blank document di dalam Word online ya. Yeah. So macam mana kita nak gunakan dictate? Uh, apa itu dictate sebenarnya? Dictate ni di mana dia akan bantu kita ya, yeah. dia akan bantu kita sekiranya kalau kita apa ni sebenarnya kita typing kan, my name is one badru zaman and i like to eat vegetable ah ha, contoh kan vegetables so ini kita punya typing betul tak kadang-kadang boleh tak wan kalau saya nak saya nak speak instead of typing boleh ke menggunakan saya punya voice tak adalah saya nak kena typing kan wah kan hebat tu ada ada tak feature dalam kita punya Word? Ada ya. Yeah. Itu kita panggil dictate. Ha, di mana kita boleh menggunakan voice instead of typing saja. Ha, kalau voice laju sikit kan kalau kita kita punya uh, pronunciation ataupun perkataan kita tu jelas, ha, so sistem akan sistem akan dapat detect very well lah. So di mana kita akan klik saja dictate? Di sini, di atas kanan ni. Ada satu fungsi di bawah home tab ya. Yeah. Di bawah home tab, klik home home tab. Dan kita akan nampak satu fungsi yang dinamakan dictate. Bila saya klik dictate. Make sure that dia akan prompt eh, dekat atas kiri ni. Untuk use kita punya microphone. Ha, kalau boleh kita allow lah. Kalau block tu maknanya kita nak block kita punya voice. ya? Yeah? Kita kena allow kita punya microphone untuk kita bercakap. Bila saya klik allow. Dia akan start ya. Yeah? So sebelum kita start tu kita kena tekan dahulu. Button dictate di bawah tengah-tengah ni. Bila saya klik, my name is Wan Badru Zaman, full stop. I like to eat vegetable, full stop. I like to eat apples and carrot. Ah, ha, nampak tu? So ini kita namakan dictate eh, di mana dia akan detect voice kita dan kita boleh bercakap dengan menggunakan bahasa Inggeris. So apa ni mungkin eh sesetengah daripada kita Wan boleh tak kalau saya cakap dengan bahasa dalam, apa dalam bahasa Melayu. Ah ha, so far tak boleh lagi lah ya. Eh? So kalau kita nak tengok bahasa apa yang ada untuk dictate kita boleh pergi ke mana? Pergi ke setting bawah ni. Setting and we can see from here spoken language. Ah ha, spoken language kat sini kita dapat lihat. Ini saja ini saja language yang kita boleh pakai. Chinese, English, English UK, US, French. so mana-mana tuan-tuan dan perempuan yang pandai cakap bahasa French uh, dipersilakan ya. boleh. Tapi still in preview. Uh, ini dalam perjumpaan lagi lah. Dalam perjumpaan ini saja bahasa yang kita boleh cakap. Ha ya. Ini kita panggil dictate. Boleh digunakan di dalam word. Ha, kalau kalau ikutkan, kita punya dictate ni kan, bila saya cakap full stop, dia akan tulis titik. Kalau kita cakap koma, pun dia akan baca juga apa yang kita maksudkan tu. Dia akan tulis koma lah. Kalau kita nak, nak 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 apa ni nak tekan enter ataupun backspace atau kasi enter. Ha, nanti dia akan tulis enter pergi kepada perenggan yang baru. Ha, so this is the best thing of dictate ya. Yeah. Apa yang kita boleh, boleh belajar melalui dictate. So bila kita tekan yang help yang kanan ni kan, ha, so dia akan bagi eh apa ni uh, dia punya apa ni dia punya uh, correction dan juga help daripada dictate. macam mana kita nak start dengan dictate. Bila tekan start, dia akan bagi tahulah cara-cara uh, nak gunakan dictate dan juga change language uh, di sini kan. Uh, make correction. So, semuanya boleh kita dapati di dalam help sekiranya kalau kita nak cari something di dalam dictate. Okay. Daripada segi simbol. Saya kata kalau saya, saya kan nak bercakap dengan simbol, kita kena tekan, uh, kita kena cakap lah asterisk. Ha, nanti dia akan tulis output yang macam ni. Backslash. Ha, kita cakap backslash, nanti dia akan apa jadi apa tu? Uh, yang backslash punya uh, simbol tu. Ataupun underscore. Ha, nanti dia akan tulis underscore yang sebegini rupa. ini ha, simbol-simbol yang kita boleh cakap eh di dalam dictate juga. Ha, ni, ini, ini saja yang ada. M dash lah, section sign lah, copyright sign lah. Apa lagi? Yang biasa kita selalu pakai dalam dokumen. Dollar sign smiley face. Ah, nampak tu? So, itu dia punya output sekiranya kalau kita cakap. Okay. So, ini berkenaan dengan dictate. Next. Saya nak share bagaimana kita nak gunakan editor. Ah, dia macam, dia akan correct eh. Kita punya grammar and also style refinements and also similarity, similarity checker di dalam word document kita. So, saya akan buka satu sample word. Dinamakan uh, word practice sample dalam saya punya OneDrive. So, kemungkinan dalam saya punya uh, dokumen testing ni kan saya punya dokumen ni ada uh, kesilapan kesilapan daripada segi um, ejaan ataupun grema macam-macam uh, so macam, mana, macam mana kita nak tahu uh, ini sangat berguna sangat berguna especially untuk kita dan juga pelajar sekiranya so, pelajar kita nak sediakan apa nak sediakan um, mereka punya assignment ke kan atau project dan sebagainya mereka boleh check dahulu sebelum hantar kepada kita dengan menggunakan editor bila saya klik editor di atas kanan, still dalam home tab, bila saya klik home tab, dia akan nampak satu fungsi yang dinamakan editor. Bila saya klik editor, ha, kita akan nampak eh ada spelling error ada dua. Grammar error ada tiga. So editor score 76%. Ah so la, lagi a uh, lagi 34% tu dekat mana? Ha kan? dekat mana tu? Apa yang silapnya? so kita kena lihat eh apa daripada segi error kat sini. Mestilah ada error. Spelling apa yang masalah spelling ni? Ada dua. Salah eja. Bila saya klik spelling ni, dia akan terus pergi kepada sini. Eh tengok eh. Saya klik spelling, dia akan pergi satu persatu. Oh, saya punya coordinate ada 3 O pula kan? so dia bagi suggestion dekat bawah ni. Ini adalah jawapan yang betul. Alright. Bila saya tekan coordinate, dah settle. Apa lagi next? iPhone Ah, ha, sekiranya kalau iPhone ni rasa saja betul, saya rasa betul lah status ni iPhone. Saya tak nak tukar. Ah, ha, kalau tak nak tukar, ignore saja. Kan, mungkin betul apa yang kita tulis tu. Ah, ha, cuma dia bagi kita suggestion sahaja. So daripada segi grammar, ada tiga kesilapan. Bila saya klik grammar, dia akan pergi satu persatu. Ah, ha, yang pertama yang ini. Test M app can test and phone. Ah, ha, bukan and phone, a phone. Ah, ha, kita tukar a phone. Next, You are running into you problem Bukan you problem eh Your problem Kadang-kadang kita tersilap Ataupun tertipu Semasa typing ya Kita boleh terus menggunakan editor Untuk perbaiki Kita punya uh, Grammar dan juga spelling Di dalam document uh, Sampai kita punya editor score ni 100% Then good to go uh, Dia macam tu So daripada bawah ni Tengok eh Kat bawah ni ada masalah Dari segi eh, conciseness conciseness ya. bila, bila saya klik Apa masalah dia you just ah uh, aku so dia akan bagi eh uh, perhaps you pun boleh juga sebenarnya you just ah uh, so dia akan bagi daripada segi word ataupun suggestion yang kita boleh tukar sekiranya perlu ataupun daripada segi formality pun dia bagi tahu formality ah uh, formality ni macam tak formal kan phone isn't an easy task It's not an easy task ah uh, ni ni macam tak formal eh uh, so kita boleh tukar is not an easy task uh, macam tu ya yeah? uh, kita boleh tukar kita tengok apa error yang ada di dalam kita punya editor sama ada daripada segi spelling, grammar, acronym clarity, conciseness, formality, inclusiveness, and so on. kita boleh gunakan editor di dalam Word kita di sini. Alright. Itu berkenaan dengan editor. Next, apa lagi saya nak tunjuk dalam Word? Bagaimana kita nak menggunakan translation, translate dalam dokumen? Misalkan misal katakan um Pelajar kan biasa pelajar kan kadang-kadang bila dibaca kita punya uh, kita punya assignment ataupun uh, artikel kan ada perkataan yang mereka tak faham uh, mungkin daripada segi scientific ataupun daripada segi um, wording dia tak faham kan uh, so kita boleh menggunakan translation dalam dokumen tak perlulah nak kena suruh pelajar tu pergi Google translate translate kan akan susah kan nak kena buka Google Google translate copy balik dokumen paste dekat sana kan uh, so banyak step di dalam dokumen kita ada translate translation features. Ya, yeah, which is powered by Bing. Uh, di mana bila saya cari mana-mana saja word di dalam dokumen ni. Misal kata saya sebagai pelajar kan, saya tak tahu maksud um, cari yang susah-susah sikitlah. Senang je ni. Compliment ni Ah uh, design kan? Misalkan kata kan design. Pelajar tu tak masuk, eh apa maksud masuk design contoh eh. Apa maksud design ni? Saya memang tak faham. Ah ha, kan. Yang paling penting sekali pelajar tu haruslah highlight saja mana perkataan yang mereka tak faham dan tekan right click di word tersebut. Bila tekan right click kita akan nampak satu um, option yang dinamakan translate. Nampak tak? Bila saya klik translate dia akan keluar di sebelah kanan kita, translator. Di mana dia akan automatically detect bahasa Inggeris dan translate tu bahasa apa? Saya kata saya nak translate in Malay, kan? Kita cari Malay reka bentuk. Ha, dia macam ni. Ya. Yeah. Mudah saja. Tak perlu nak kena pergi Google uh, Translate dan sebagainya. Mereka terus boleh translate di dalam dokumen kita. Dan juga dia bagi tahu daripada segi nouns uh, dan juga uh, dalam bahasa Melayu juga dia bagi tahu. Boleh eh? Dan misalnya kata kan tiba-tiba pelajar tu kata boleh tak saya nak saya nak, nak letak reka bentuk ni nak di, apa nak replace reka bentuk punya perkataan pergi ke sini. Boleh ke? Boleh ya. Tekan saja insert. Nanti dia akan terus tukar perkataan di sini serta-merta. Mereka bentuk. Ha, tapi tak, tak adalah kan. Sebab kita nak, nak tulis dalam bahasa Inggeris kan. So kita undo balik. Alright. Itu daripada segi translator. Mudah ya? Mudah saja. Dan next. Bagaimana kita nak menggunakan new comment with add mention. Kenapa kita nak gunakan comment with add mention? Alright. So misal kata kan, dalam satu grup aktiviti kan, ada pelajar ni dia nak share kepada kawan-kawan dia kan sebab cikgu dah bagi kita assignment so kita kena buat sama-sama <laughs> kan jangan be fair jangan satu orang ni uh, buat semua benda dan kawan-kawan lain goyang kaki okey so di mana sekiranya kalau pelajar ni dia nak minta advice ya dia nak minta advice dekat kawan-kawan dia sama ada some of the paragraph betul ataupun tidak akan okay. diminta advice dengan mention mereka di dalam dokumen ni. So macam mana kita nak mention someone dalam dokumen ni. Kemungkinan eh kita nak minta approval ke, nak minta advice ke dan sebagainya, kita boleh mention mereka di dalam dokumen ini. Dan yang pertama, misal katakan saya macam bila saya baca perenggan yang kedua ni, macam ada something wrong. Macam ada yang silap. Ha, mungkin saya nak discuss dengan member saya, nak suruh mereka advice betul ataupun tidak kan sebelum kita hantar kepada lecturer ha kan ha, so bisa kata ini adalah satu perenggan yang saya nak minta advice kepada kawan saya bila saya highlight dan saya akan klik pada comment nampak ya ada fungsi comment di sana bila saya klik comment kita akan nampak satu uh, fungsi yang dinamakan new comment bila saya klik new comment saya boleh start comment dekat sini tetapi sebelum itu dengan siapa saya nak tujukan apa ni masalah saya ni? Ataupun nak minta advice ni? Ah ha, saya nak minta nak tujukan kepada kawan saya. So saya akan mention nama mereka, add @mention demo 2. Ha, ni kawan saya kan biasa kata demo 2 JPPKK. Ya. Ah ha, dan kita kita terus apa ni um, tujukan kita punya soalan. Gang. Rasa-rasanya betul tak perenggan ni? Ni kita punya advice ataupun soalan eh Kita nak, belikan, nak berikan kepada kawan kita yang dinamakan demo 02 Yang paling penting kita kena add mention mereka dahulu Di dalam komen tersebut Kalau tak hanya kita sahaja yang boleh tengok Kawan kita takkan notify ha, yeah? So bila kita assign to demo Which is kawan kita ni Dan kita click send So what happen Dia akan bagi tahu eh grant access Misal kata dokumen ni saya tak bagi access lagi dekat kawan saya Kan Kita kena grant access share and notify dia dalam mana? Dalam email. Mereka akan dap, dapat satu email daripada saya mengatakan ada apa ni komen yang saya mention dia di dalam dokumen ini. Ha, di mana pelajar tu kan dia terus buka email dia. Oh, Wan ada bagi email kat saya lah. Apa benda ni kan? Ha, dia nampak link tu, dia buka link tu, dia akan terus masuk ke dalam dokumen ini di dalam website. Ah, ha, lepas bila dia buka, oh, Wan one mention saya dalam ni rupanya. Apa komen dia? Ha, kalau dia tak nampak kan, misalnya katakan dia buka, dia akan nampak macam ni je. Dan juga macam ni. Ya, yeah? sangat jelas. Tak mungkin kawan kita tak akan nampak. Mesti nampak apa yang mereka, apa yang kita mention kepada mereka di sini. Oh, dia suruh kita check, ya. Yeah. Dia suruh kita check kat perenggan ni. Ha, kalau rasa okey, kita reply balik. Mention, mention kita balik kan. Ha, add mention, ha, mention kita balik. Ha, semuanya okey, all good. Tak ada masalah. ya, ha, yeah? Ha, ni cara-cara kalau kita nak mention someone di dalam dokumen kita. Uh, kemungkinan dari segi advice ataupun approval dan sebagainya ya sebelum kita nak apa ni submit untuk the final submission ya uh, ha, yeah. sekiranya dah kan dah settle semuanya dah good jangan lupa ya delete ha, untuk elak confusion dalam dokumen ni kita delete saja free dot and osur ada nampak ya eh, delete task ataupun resolve ah ha, resolve maksudnya kita dah settle tak ada masalah dah habis ya ha, yeah. Kalau kita nak tengok balik komen tersebut, tekan saja komen. Dia akan bagi tahu mana-mana yang kita mention. Ada banyak komen atau banyak apa ni um, um add mention yang kita berikan kepada rakan-rakan kita di sini. History lah kita panggil ya. Kalau tak perlu, kita boleh delete saja. Kalau tak nak. Ha, kalau boleh biarkan je kan. Ha, so this is part of kita punya history. <coughs> ha, itu kita panggil comment with add mention dalam dokumen. Alright. So, itu berkenaan dengan Word dan sekarang ni saya nak pergi kepada Excel pula So, hari ni saya akan share tips and trick menggunakan Word, Excel and PowerPoint So, next kepada Excel Saya akan buka satu dummy Excel sebentar lagi ya Dan di sini saya nak share kepada anda semua bagaimana kita nak gunakan Flash Fill Recommended Chart, Geography as well as Idea hanya empat saja ya empat uh, tips yang saya nak share di dalam excel uh, on the web kembali balik dalam kita punya website Nah, ha, kan? saya akan buka satu sampel file yang dinamakan excel practice sample ha, kan? this is the best thing of onedrive kita boleh store apa-apa saja dan kita boleh access immediately dalam website tak kira lah kalau kita pakai pc kawan kita ke kan pakai pc adik kita ke dan access dekat mana-mana je ke kan kita boleh access melalui website saja dan kita boleh start edit dokumen kita serta-merta tak perlu nak kena bawa PC kita tu yang berat-berat tu kan pergi ke mana-mana dan sebagainya ah ha, dalam website saja boleh access yang penting kita sign in dahulu menggunakan ID kita dan password itu saja so now first saya nak show you, iaitu flashfill bila saya pergi kepada flashfill ha, saya akan pergi tab by tab ya yeah. flashfill apa itu flash fill? Ha, tapi bukan the flash eh. Dia flash fill. Di mana kita boleh uh, isikan. Kita boleh isikan data-data di sini dengan lebih pantas. Misal kata dalam kes saya ni. Saya ada email. Ya. Saya ada email. Saya nak bahagikan nama mereka. First name dan juga last name. Berlandaskan daripada email. Okay. Saya katakan Lucas. Dan last name mereka adalah apa? Banks. Misal kata kan. Misal kata kalau saya ada data yang besar kan. Ini baru kecil eh. Kalau ada nama list yang panjang sampai 300. Sampai 400. Walau. Takkanlah saya nak kena key in satu persatu betul tak? Susah kan? Okey misal kata saya akan, saya akan buat satu persatu ya. Misal kata dalam case saya ni. Saya nak letakkan first name ni Lucas. Dan untuk first name yang orang yang kedua ni nama dia Jake. Ah ha, ya kalau kita buat macam ni memang habislah ya memakan masa. Tetapi di sini ada satu fungsi yang dinamakan flash fill di mana kita boleh dapati di dalam data. Ya, dalam data tab bila saya klik data tab dia akan kita akan nampak satu fungsi yang dinamakan flash fill. Ah, ha, tu dia. Bila saya klik flash fill tengok eh Lucas seletak dekat row yang yang pertama ni flash fill. Yes. Terus dia akan listkan semua nama-nama first name di dalam email kita. Ha, yang paling penting apa? Yang paling penting, saya undo balik ya. Yang paling penting, kita kena letakkan nama yang pertama. Sebab apa? Sebab apa kita kena letakkan nama yang pertama? Sebab sistem terdapat baca. Apa yang kita nak sebenarnya? Kan? Yang paling penting kita letak Lucas. Ha, ni kita panggil apa ni feature AI Artificial Intelligence. Kalau kita tak letak Lucas, Sistem tak akan dapat tahu AI tak akan dapat tahu Apa yang kita nak sebenarnya Kan ha, Logik ya Bila kita letak locus Pergi kepada data Flash fill Settle ya Begitu juga dengan last name Jangan lupa letak dahulu Apa yang kita nak Banks Banks ya Banks Flash fill Settle Habis kerja saya Saya dah bahagikan mereka punya last name First name dengan last name ha, Macam tu je ya Itu ha, kita panggil flash fill Di dalam Excel dan next apa lagi yang saya nak tunjuk kepada tuan-tuan dan perempuan iaitu uh, recommended chart uh, Apa itu recommended chart? Misal kata kan saya pergi kepada uh, sheet yang baru iaitu recommended chart Di mana saya ada satu dummy data Misal kata kan kalau saya nak tunjuk data ni dekat saya punya uh, top management Ataupun dengan student saya kan Kadang-kadang kita nak present dekat student Ah ni you guys punya markah daripada sem satu sampai sem akhir Takkanlah kita nak tunjuk data big data ni betul tak kan kadang-kadang pelajar tak faham apa yang kita maksudkan. Ah cikgu, actually eh, saya tak lah data cikgu terlalu banyak sangat. Bagi saya pening. Tak ada ke yang lebih apa ni um, kita boleh show dalam bentuk chart ke kan untuk analisis. Ha ah, boleh ya, tak ada masalah. So yang paling penting sekali, kita klik saja mana-mana um, data dalam table eh. Make sure dalam table. Jangan luar table. Klik mana-mana data dalam table kita. Dan kita akan pergi ke mana? Kita akan pergi kepada insert. Ya. Yeah. Insert tab and then dekat bawah ni ada satu fungsi yang dinamakan recommended charts. Ataupun kita boleh pilih chart secara manual ataupun satu persatu. Ha boleh juga ya. Saya kata saya akan klik pada recommended charts. Dia akan bagi ya apa-apa chart yang berkaitan dengan kita punya data. Ha mungkin kita, kita nak nak ambil apa ni chart yang berbentuk uh, uh, pivot ke ataupun berbentuk uh, cat yang macam ni kan yang ada bintik-bintik ni kan ataupun nak cat berbentuk um, cluster bar ke kan kita boleh klik saja. Kalau kita nak kita akan insert dan dia akan bagikan cat yang sebegini. Okey ataupun kalau kita nak pilih cat yang lain saya rasa saya nak pakai um, cluster bar one. Boleh ke tidak? Ha, boleh tak ada masalah eh. Bila saya pakai cluster bar dia akan tunjuk apa ni cluster bar yang sebegini rupa. So kita kena expand sedikit lah kan sebab dia fit eh. Dia fit. So kita kena expand sedikit. Kalau data kita, kita ni besar, so kita kena besarkan dia. Ha, misalnya kata kan, kalau Wan boleh tak saya copy and paste dalam slide saya? Boleh tak? Boleh, tak ada masalah ya. kita ambil cluster bar ni, copy saja, control C. And then kita pergi kepada PowerPoint. PowerPoint blank eh saya pergi pada powerpoint blank dan saya paste saja di sini. Ah ha, pun boleh juga, tak ada masalah ya. Dalam desktop version pun boleh, dalam um, apa ni web access pun boleh juga, tak ada masalah. Ah ha, ni kita panggil a uh, ni recommended chart. Ah ha, tak adalah kita nak present dekat pelajar tu a uh, data yang biji-biji -biji tu kan? Ah ha, susahlah kan? Ah ha, kenapa tidak kita pakai a uh, cluster chart saja untuk summarize kita punya data tu so itu part of um, recommended chart. Kita boleh pilih apa-apa chart yang kita nak. Klik saja insert. Klik saja insert. Recommended chart ataupun ada few chart yang kita boleh pakai di dalam Excel. Ada banyak eh. Terpulang pada kita. Macam mana yang kita nak. Alright. So itu berbentuk um, recommended chart. So apa lagi yang saya nak tunjuk kepada dalam Excel? Geografi. Ha, geografi ni bukan subjek geografi eh. Uh, geografi ni di mana saya nak share kepada uh, tuan-tuan dan perempuan Di mana kita boleh menggunakan geografi uh, Geografi uh, features di dalam Excel Misal kata data saya ni kan Ada big data Ada nama pelajar kan uh, Kemungkinan dalam kelas saya ni ada pelajar international uh, Mungkin ada pelajar daripada Arab ya, yeah? Ada pelajar daripada uh, UK Ada pelajar daripada negara jiran macam Thailand, Indonesia dan sebagainya uh, Kita letakkan country betul tak Bila ada data pelajar ada nak country apa ni di belakang ha, mungkin pelajar ni daripada mana dan sebagainya. Misal kata kan. Ha, so, misal kata kalau kita ni nak tahu eh actually negara Filipina ni negara apa kan? Atau apa negara yang pelik-pelik apa ni yang kita tak pernah tengok kan? Kita nak tahu. Ha, so itu kita boleh trigger daripada geografi. Ya. Yeah? Kita klik saja mana-mana ataupun kita akan klik highlight ya. Eh? Highlight dekat country ni, highlight ke semua uh, negara di dalam satu row ni dan saya akan klik data ya klik data tab dan sebab itu saya akan pilih geografi ha, ada satu option yang dinamakan geografi di sini bila saya klik geografi dia akan tukarkan data berbentuk geografi lihat ya ha ni beza dia adalah bila saya dah convert into geografi kita akan nampak satu um, geografi punya icon dekat sini macam mapping dia macam map ya bila saya klik Malaysia, ya, saya klik Malaysia, what happen? Klik Malaysia, dia akan bagi tahu eh Malaysia ni country apa, kan? <laughs> dia akan bagi flag, ya, bendera negara Malaysia, capital city dia apa, leader dia siapa dan sebagainya. Sebab ini adalah apa ni um, dia akan generate generate, generate daripada Bing. Memang memang betul-betul yang terbarulah, bukan yang lama. Paling baru. Ya. Population, area, dia punya currency code, larger city, national anthem lepas tu ada bawah ni kan, dia punya subdivision negeri-negeri yang ada di uh, Malaysia uh, semuanya akan terpampang di sini di dalam geografi, ini kita namakan geografi kalau kita nak lihat lebih mendalam berkenaan country bagaimana pula dengan Indonesia bila saya Indonesia dia akan keluarkan dia punya uh, semua berkenaan Indonesia termasuk uh, dia punya uh, siapa dia punya leader Joko eh bapak Joko. lepas tu ada dia punya GDP, currency dia apa, larger city, national anthem. so, semua apa negeri-negeri yang ada di Indonesia, population dan sebagainya. So, ini kita namakan geografi. Di mana kita boleh trigger geografi di dalam Excel data kita. Sekiranya data kita tu ada negara, eh, negara, especially negara. kita boleh convertkan dia sebagai geografi. Okey, itu berkenaan dengan geografi. So next apa lagi yang saya nak tunjuk kepada uh, semua Last kali di dalam excel kita ada ideas Ideas ni dia punya functionality lebih kurang macam recommended chart Di mana kita boleh bagi summarization summary of kita punya data Okay so back dekat kita punya um, data yang tadi tu Dekat recommended chart tadi tu kan Saya so kembali balik kepada data di sini Sekiranya so kalau saya um, nak menggunakan idea macam mana saya nak, saya nak minta summary eh summary of this data. Ha, klik saja mana-mana di dalam data dan kita akan klik di mana? Di home. Home tab kita akan nampak di hujung kanan ni ada satu um ikon dia macam flash. Ha, tapi bukan flash file eh. Ini kita panggil analyze data ataupun ideas. Ha, bila saya klik saja ideas ni dia akan keluar di sini ideas eh ideas. Ah ha, dia akan bagi sama ada kita nak uh, kita nak convert dalam pivot table mana-mana uh, um, apa ni tuan-tuan dan puan-puan di sini advance dalam pivot table uh, dia boleh terus convert into pivot table untuk summarization kita ataupun kita boleh menggunakan um, chart yang sebegini rupa pun boleh juga ataupun berbentuk a um, uh, cluster bar ya yeah. cluster bar boleh uh, yang begini pun boleh ya yeah. ini kita panggil summarization summary eh yeah. summary of kita punya data Ha, dia punya fungsi ni sama macam um, recommended chart juga cuma ini dia bagi suggestion ya suggestion untuk kita punya summary untuk kita bentangkan kepada top management nanti ha, kalau kita nak mudah saja insert chart dan dia akan masukkan ke dalam kita punya excel format ataupun sekiranya kalau kita nak copy chart tersebut pergi kepada powerpoint pun boleh juga dia punya konsep sama macam saya copy dan paste chart tadi di dalam powerpoint Ini kita tambahkan idea Alright uh, itu tips eh? ha, saya nak share kepada semua Dan yang seterusnya kita akan pergi kepada powerpoint uh, Yang ni kita punya hot topic eh, untuk office apps Di antara tiga-tiga ni yang paling hot topic untuk kita ialah powerpoint Alright so now kita pergi kepada powerpoint pula Back to here saya akan uh, Create from blank Ha uh, kan kita balik kembali balik dekat kita punya office portal saya akan refresh dahulu. Pergi ke home. Okay. So, di sini saya nampak ada satu um, um app dinamakan PowerPoint. Buka saja. Tekan eh. Bila saya klik PowerPoint dan saya akan create from blank. New blank presentation. So, apa itu designer? Kembali balik dekat kita punya slide tadi tu. Apa itu designer? Designer ni kalau kita pakai dalam desktop Sorry Dalam PowerPoint desktop Kita namakan uh, <coughs> Design idea Betul tak? Ha, tapi untuk dekat uh, Apa ni? PowerPoint on the web Kita panggil designer ha, Sama je sebenarnya Cuma nama je berbeza <coughs> Okay So bila saya create new kan ha, Terus dia bagi designer kat kanan ni Terus dia bagi kita design tau ha, So this is the best thing of PowerPoint Kita tak perlu nak fikir pasal design Apa yang penting? content ya yeah. itu yang pertama yang kita kena <coughs> kita kena sediakan untuk persediaan powerpoint janganlah kita first first kita pergi design kan ah kita kena fikir body dahulu kena fikir engine kereta jangan tiba-tiba kita build body tak ada enjin ah yeah. ya yang paling penting content itu yang paling penting untuk kita punya powerpoint design last kali pun tak apa tak pula nak kena fikir masa design sebab kita ada designer untuk bantu kita nanti So now, misal kata saya nak letakkan satu tajuk iaitu uh, saya akan letak secara, apa secara random eh. <coughs> um science class kan contohlah. Science class. Ah uh, bila saya klik science class kan, designer ni akan bertukar sebentar lagi. Ah, nampaklah kita punya front page tu macam wow. Mana cikgu buat ni kan? Ah uh, so macam mudah tau. Kita kita jangan fikir pasal design. Content dahulu. Alright. Bila kita tekan science class, dia akan automatically generate eh, apa yang kita nak sebenarnya dalam kita punya slide ni. Dia akan ada kaitan dia. Sama so ada kita nak pilih yang atas ni. Wah, kan? Bila saya klik yang atas ni, dia akan tukar macam ni. Ha, bila kita present, eh, Bila saya present, ah, ha, nampak tu kan? Ah ha, ni siapa punya front page. Science class. Contoh kan. Ah ha, ini yang kalau dia macam gerak-gerak tu, gambar yang gerak-gerak tu kan. Ha, yang tu kita panggil macam yang GIF lah, GIF. Dia macam berbentuk video. Ataupun kita nak apa, apa ni, nak cari uh, design yang lain. Ha, yang macam ni pun boleh juga. Science class. Kan? Ataupun yang macam ni pun boleh juga. Ah ha, tak adalah kita punya slide tu nampak boring ya. Ah ha, kita sediakan content dahulu. Alright ini kita panggil design designer. Saya kata saya lagi suka yang inilah kan. Sebab ini adalah apa ni dia terus tarik saya punya pandangan tu. <laughs> kan? Ha, saya suka yang ini. So kalau kita nak nak apa ni nak design nak design untuk uh, slide yang kedua pula Misalkan kata kan. Ha, saya akan klik right click dekat sini, right click dan saya akan create new slide. Ha, di mana saya akan create agenda pula. Agenda kan? Contohlah kan. Slide yang kedua agenda untuk saya punya sesi. Ah bila saya klik agenda dia akan terus ya dia akan terus generate apa ni kita punya design berbentuk kalender kan berbentuk puzzle dan sebagainya so kita tak perlu nak nak risau pasal kita punya design tu agenda kan 2 2 pm until 3 sorry 9 am until 10 am topic 1 saya kata kan topic 1 lepas tu uh, 11 am until 12 pm topic 2 ah uh, the last one i buat pukul 2 petang sampai pukul 3 petang topic 3 Ha uh, ya. Yeah. So ini saya punya agenda. Kalau kita nak dapatkan kadang, kadang ada peserta cakap dengan saya, Wan tak nampak pun designer kat sebelah kanan." Awak kata automatically appear. Ha uh, kan? Ada sebenarnya. Ha uh, kan, jangan terkejut. Ha uh, kalau kita nak cari designer tu, kita pergi kepada home tab. Dan kita akan nampak satu uh, icon dia macam uh, brush eh, brush icon dinamakan designer. Bila saya klik designer, dia akan bagi kita suggestion. Ah suggestion nampak tu ada suggestion berbentuk timeline. Wow, nampak ya? Bila saya klik yang ini, dia akan berbentuk timeline. Nampak tu? Topik satu, topik dua, topik tiga. Ataupun nak berbentuk yang macam ni. Timeline. Ha, nampaklah kita punya presentation tu power kan? Tak adalah kita punya slide tu nampak eh? Macam biasa je kan? Ha, so kita boleh arrange, dia akan terus ya, detect. Kalau kita nak letak timeline, macam saya buat tadi tu kan, topik 1, pukul 9 sampai pukul 10, dia akan automatically generate untuk kita. Ha, tak adalah macam begitu word, wording sangat kan ha, Nampaklah kita punya presentation slide ni macam wow cantik Kan pelajar tengok pun wow nice Ya ha, yeah? ha, Itu kita panggil um, designer yang pertama So yang kedua saya nak tunjuk kepada peserta Bagaimana kita nak gunakan Smart Art and Icons di dalam Office on the Web ha, So yang pertama sekali di sini pun kita dah nampak lah Ya yeah? ini kita namakan Smart Art ya yeah? design untuk yang timeline ni, timeline ni smart art yang generatekan untuk kita. Ha, ni kita panggil smart art ya. Contoh kalau kita nak buat smart, smart art sendiri, kan? Ha, kita klik ni new slide. Saya kata yang ni kita letakkan content. Ha, tadi dah agenda kan? Apa ni course content. Okay. So, yang pertama sekali, ada dua cara di mana kita boleh trigger smart art tu. Yang pertama, kita boleh dapat di sini, di bawah ni di tengah-tengah ni kan ada satu fungsi yang dinamakan smart art. Ya, yeah. ni smart art. Ataupun kalau kita tak nampak smart art dalam kita punya slide tu, kita juga boleh dapati di di mana? Di dalam insert, insert tab dan smart art. ikon ni sama je. Bila saya klik smart art, dia akan bagi apa ni smart art yang saya boleh gunakan untuk slide saya. Uh, macam kalau saya nak buat macam recycle ke kan nak buat list kan sebagainya kita boleh gunakan ia ya. saya kata saya nak pakai yang smart art yang macam ni ah uh, pun boleh juga saya boleh juga macam ni ni kita panggil smart art ya yang untuk agenda ni kan ah uh, kalau untuk smart art yang saya baru add tadi tu ini berbentuk list ada teks dan juga dia punya ah um, content ah uh, macam juga saya punya slide presentation ni ah uh, ini kita saya panggil saya gunakan smart art lah ni ya yeah, sebagai sebagai smart art ini bukan automatically created eh Saya create sendiri Saya create smart art Dan saya letakkan content Dan saya gunakan icon ha, Lepas ni saya akan tunjuk bagaimana kita nak gunakan icon Di dalam kita punya Slide tu nanti ha, Ini bukan saya ambil daripada Google eh Tak ada Memang saya terus langsung buat dalam slide saya Saya tak ada ambil apa-apa Resources daripada internet Tak ada Semuanya dalam saya punya PowerPoint Okay So back to here Kalau saya nak add uh, Macam yang ni Ni kita panggil icon eh Misal kata Wan, boleh tak saya nak add icon dalam saya punya slide ni? Boleh. Ya, tak ada masalah. Kita klik saja insert. Dan kita akan pilih icon. Dekat sebelah smart art saja. Ya. Bila saya pilih icon, kita boleh lihat semua icon yang kita nak dapat. Misal kata kan, saya nak cari icon um, people. P-E-O, people. Ah, ha, dia akan bagi bermacam-macam icon yang kita boleh pilih. Baby lah, ladies lah, ataupun men lah dan sebagainya, kita boleh cari. Misal kata saya nak cari ikon yang macam ni. Wow, macam sukses kan? Angkat tangan. Insert dan dia akan masukkan ke dalam slide kita di mana kita boleh drag and drop sahaja. Mudah kan? Saya kata saya nak letakkan orang tu dekat sini. Dan saya nak tukarkan colour. So, misal kata kalau saya nak tukarkan colour daripada hitam kepada colour yang lain, boleh, tiada masalah ya. Kita klik saja ikon tersebut. Saya pergi kepada grafik dan kita akan nampak satu fungsi yang dinamakan graphic fields. Cari je. Color mana-mana color yang kita nak. Misalkan kita nak tukar kepada color uh, hijau. Ya kita tukar color hijau eh. Sama ada nak tukar color lain pun boleh. Color purple pun boleh juga. Ha letaklah kat mana? letak kat sini ke? Kita nak letak kat sini ke kan? Ha, terpulang kepada kita. Ah ha, ni kita panggil Smart Art dan juga icon. Boleh ya? Eh? Ha, sila gunakan. Ha, macam saya punya presentation slide ni kan. Mana ada saya pakai external punya resource. Tak ada. Saya pakai, semuanya saya pakai dalam PowerPoint punya designer dan juga smart art dan juga icon. Itu saja. Ha, so nampak kita punya, kita punya slide ni kan. Nampak lebih simple dan easy to understand. Tak adalah panjang-panjang lebar kan. ya. Ha, yeah? Ha, so now, tadi saya dah share berkenaan designer, smart art dan juga icon. Dan seterusnya, saya akan pergi kepada rehearse with coach Ha, yeah. So untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, rehearse with coach ni kita boleh akses di dalam PowerPoint desktop dan juga di PowerPoint web browser. Ha, tapi sebelum ni hanya web browser je yang boleh. Desktop tak boleh kan? Ha, sekarang desktop pun dah boleh dah. So apa itu sebenarnya rehearse with coach? Apa itu? Ha, ha kan? So rehearse with coach ni di mana? Saya nak uh, nak buat, uh, kita panggil apa ya? Eh? kita punya rehearsal eh rehearsal sebelum saya present kepada cikgu saya ataupun kita sebagai guru kita nak present kepada top management level lagi ah ha, kan mungkin kita nak buat rehearsal tapi in order to do rehearsal kita kena cari kawan betul tak kita akan cari kawan kita geng boleh tak apa ni tengokkan aku aku nak present sebenarnya ah ha, boleh tak bila aku present kau tengok kalau ada apa-apa kesilapan bagi tahu aku kadang-kadang ha, kita kena faham eh kawan kita tak free bila kawan kita tak free kita kena buat seorang-seorang betul tak Ah, so bila kita nak buat seorang-seorang, susahlah. Tetapi dalam PowerPoint ni, kita ada satu fungsi yang dinamakan rehearse with coach. Di mana ada satu option di bawah slide show, ya. Yeah? Di dalam slide show tab, ada satu fungsi yang dinamakan rehearse with coach. Di mana saya boleh buat rehearsal eh presentation saya bersama coach di dalam PowerPoint. Wow, kita ada coach kot ada coach dalam PowerPoint. Hebat eh. Ha, so ini juga kita boleh apa ni praktikan dengan pelajar kita sebelum di present dengan saya. Ah ha, kan. Sebelum awak present dengan saya, sila buat rehearsal dulu. Dengan rehearse with coach. Ah ha, okey. So misal kata saya akan klik tekan eh rehearse with coach. Tapi sebelum itu, sebelum kita tekan rehearse with coach, kita boleh klik pada drop down button. Ah ha, nampak tu. Drop down button ni di mana kalau kita show body language ya, body language dalam kita punya uh, rehearsal mak maknanya dia akan capture voice kita dan juga kita punya kamera. Sekiranya kalau kita nak buat open camera kan, kadang-kadang ada presentation online memerlukan open camera. So kita kena klik show body language. Kalau presentation tu tidak memerlukan kamera, kita kena uncheckkan dia. Boleh ya? Eh? kalau sebab dia nak tengok, sebab dia nak tengok daripada segi voice dan juga daripada segi lenggong-lenggong kita ni lenggang lenggok badan kita. Ha, dia akan bagi tahu. Okey kita okey kan? Ready ke tak ready kan? Ha, dia dapat tahu. Ya, yeah, dia dapat predict. So um, so saya akan klik eh pada rehearse with coach. Saya klik saja. Dan di, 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 sini tempat saya sebagai pelajar saya nak mulakan rehearsal. Ha, sebelum rehearsal tu start, kita kena prepare dahulu daripada segi mic. Sama ada mic kita dah ready ke belum. Bawah kiri ni ada satu option mic is ready. Kalau ready, boleh. Boleh start eh. So bila saya start, saya akan klik start rehearsing. Baru dia akan start rehearsal dan, dan juga sistem ataupun coach akan bantu kita. Bila saya klik start rehearsing, dia akan cakap start talking and we'll, will show ah, uh, you guys. Nampak tu? Ada you guys. <laughs> dia akan beritahu sensitive phrases. Kita tak boleh cakap you guys. Ah, uh, ni macam like informal punya apa ni conversation ataupun presentation. Ah, uh, please don't do that. Dia akan beritahu eh, sensitive phrase. Misal kata saya akan cakap. Good morning everyone. My name is Wan Badruzaman. Zaman um, uh, <coughs> um mm, aha. Try not to use many filters like um mm, a ah, um mm, a. Ah. ah kalau kita cakap a mm, a ah, mm, ah, dia akan bagi tahu. Nampak kita punya presentation tu tak berapa confidence. Okay itu part of kita punya confidence. So, misal kata kalau saya nak cakap berkenaan uh, mungkin eh tiba-tiba kita tercakap benda yang tak betul ataupun cakap perkataan yang tak sepatutnya yang dicakap. Misal kata saya cakap eh sorry eh kepada pembunyi ini hanya hanyalah untuk testing saja. Saya cakap eh stupid shit man oh my god. Nampak tak avoid using profane language like s h i t. Jangan guna. Dia akan remind kita jangan pakai perkataan yang tidak dibenarkan sensitive phrase. Okey, so misal katakan dalam presentation saya, saya ada perkataan yang berulang Okay, this is awesome. You are guys so awesome. My name is Wan. I'm so awesome. You guys memang awesome. nanti ha, kalau kita awesome, dia akan beritahu. You guys ataupun awesome, repetitive punya language, dia akan beritahu juga. Awesome, banyak kali kan. Kadang-kadang ada pelajar ni, bila dia terlalu nervous, dia akan buat repetitive word. Dalam kita punya presentation. Ha, lepas dah selesai, kita tekan escape button. Dan kita akan dapat lihat eh, daripada segi report. Ah, ha, your result report berapa banyak berapa lama kita kita present berapa banyak slide yang kita present so far ada satu slide saja yang saya present tadi daripada segi pace kita dan juga average dan juga di bawah ni kan ada filter ha, please avoid using filter macam m mm, mungkin a ah, dan sebagainya ya yeah. dan inclusiveness ya yeah. dia akan bagi tahu you guys elakkan pakai you guys kalau boleh pakai you Jangan cakap guys. Dia macam informal punya conversation, ya. Yeah? Dan juga avoid profanity. Jangan pakai apa ni bahasa-bahasa kasar seperti yang saya cakapkan tadi. Dan juga ah repetitive language ya, yeah? macam okay, okay, awesome, awesome. Ah jangan pakai banyak-banyak. Ah, so kalau kita pakai banyak-banyak, dia akan bagi tahu apa repetitive language yang selalu kita cakapkan dalam kita punya ah, presentation. Kalau boleh reducekan dia, kurangkan. Alright. So daripada segi originality. ah ha, ori kita ori, dia kena dapat tahu. Sebab saya tak ada pakai teks untuk bercakap. Dia dapat tahu ya. Eh? Kalau kita baca kan, saya kata kalau kita baca, bila saya present, saya katakan, bila saya cancel dahulu, saya cancel ya. Bila saya present, saya baca agenda, topik 1, 9am, topik 2. Ha, dia akan bagi tahu ya, eh? jangan baca. Jangan baca slide. Ha, maknanya kita punya apa ni presentation tu memang spontaneous. Bukan kita baca 100% dalam slide. Ha -ha, yeah? Dia akan bagi advice juga dekat situ. All good? Ha, itu kita namakan rehearse with coach. Ha, kita ada coach eh, untuk kita practice dalam presentation. Tetapi hanya bahasa Inggeris saja. Tiada bahasa Melayu. Okay. Itu berkenaan dengan rehearse with coach. Dan yang terakhir sekali untuk office on the web, saya nak berkongsi pada semua bagaimana kita nak gunakan a apa namanya ni next present live last kali eh apa itu present live <coughs> present live ni di mana kita nak present ya yeah. biasa kata kalau kita nak present bersama pelajar kan uh, di dalam powerpoint presentation ah uh, boleh juga boleh ya eh. sekiranya dia ada condition kalau betul-betul kita nak present hanya powerpoint slide sahaja. ah saya lagi recommend tuan-tuan dan perempuan pakai uh present live. Saya kira kalau kita nak share, kalau kita nak share apa ni the whole desktop. Kan? Mungkin saya nak pergi kepada Microsoft uh, Teams, saya nak tunjuk pelajar uh, pergi ke website, nak tunjuk tak tunjuk pelajar saya pergi kepada uh, apa ni uh, Google Chrome dan sebagainya, uh, yang tu kita saya tak sarankan pakai present live. Tak boleh ya. Eh? Uh, kita guna gunakan share the whole desktop di dalam Microsoft Teams. Uh, kalau kita nak present apa ni uh, present live hanya menggunakan powerpoint saja saya prefer pakai present live option di sini uh, so saya akan terangkan lebih lanjut apa itu present live sebelum saya initiate present live apa yang kita kena tahu tuan-tuan dan puan yang pertama sekali kita kena tekan drop down button apa-apa ha, tekan saja drop down button di present live di sini sebelum kita start present live bila saya klik uh, drop down button di mana dia akan bagi tahu ya sama ada kita nak buat present live ni hanya di dalam organisasi which is hanya di dalam kita punya institusi saja di mana pelajar ataupun lecturer akan attend dalam saya punya live event ni menggunakan ID institusi kalau mereka gunakan ID Gmail ke Google ke Yahoo ke dan sebagainya tak boleh join ya yeah? ha, itu condition only people in your organisation saja yang boleh join dalam kita punya present live alright dan ini adalah anyone. Anyone ni maksudnya siapa-siapa saja yang boleh join dekat kita punya presentation. Tak okay, salah apa ni kita invite external people lagi kan. Ah ha, boleh. Tiada masalah ya. Ha, dan yang di bawah ni daripada segi audio setting. Paling penting ya. Eh, kita kena set up dulu kita punya audio setting sebelum bermulanya present live. Bila saya klik saja audio setting dan dia akan bagi di sebelah kanan kita device. Device apa yang kita pakai dia akan automatically detect apa yang saya pakai sekarang. Kalau ikutkan saya pakai Jabra. Ya, yeah? Jabra Link. Kalau kita nak pakai speaker dalam kita punya laptop, ha, kita kena change to speaker. Ha, yang ni, microphone array. Ha, ni daripada saya punya laptop lah. Ha, kalau ikutkan dia akan auto detect apa yang kita pakai sekarang. Ha, biarkan saja ya, yeah? by default. Dan juga, spoken language. <laughs> so, Misalkan kata kan, dalam saya punya presentation live ni, saya nak cakap in bahasa, Wan. Boleh ke? Boleh je ya yeah. Cakap saja in bahasa Misalkan kan Kalau saya cakap in bahasa Kita boleh tukar uh, uh, Misalkan kalau saya nak cakap in bahasa Kita letak saja bahasa Inggeris dahulu Dan daripada segi subtitle Kita akan tukar dalam bahasa Melayu uh, Melayu boleh Subtitle misalkan kan Bila saya nak buat live uh, Live presentation live Dan saya nak pelajar nanti Dapat subtitle dalam bahasa Melayu uh, Tetapi terpulanglah lah Kalau kita nak cakap dalam bahasa Inggeris ke Bahasa Melayu ke Dia akan detect subtitle dia Ya terpulang kadang-kadang saya ni lebih suka uh, present in bahasa ataupun campur-campur ataupun saya nak apa ni totally speak in in English pun boleh juga tak ada masalah. Yang penting subtitle. Di mana uh, pelajar saya boleh tukar subtitle dalam bahasa Melayu. Nanti semasa mereka attend saya punya present live. Boleh ya? Eh? Ha ini berkenaan dengan present live. Tetapi untuk present live sebelum saya mula ke present live make sure ya eh, kita punya pelajar kena hadir dalam Teams call. Uh, teams meeting. Sebab apa apa uh, sebab present live ni kita present saja eh present tanpa suara. Ah uh, kalau kita nak nak apa ni suruh pelajar kita tu dengar suara kita, ah uh, kita kena invite mereka masuk dalam kita punya teams. Macam mana saya present dengan peserta sekarang? Normal eh? Ah uh, ini adalah kita panggil ah uh, logik. Ah uh, dia tak boleh terus awan boleh tak kalau saya nak present live tetapi saya tak nak pakai teams. Tak boleh. Sebab Teams ni part of kita punya communication. Ya. Yeah? Part of kita punya communication tools. Of course, kita kena pakai Teams. Invite pelajar kita masuk dalam Teams. Baru kita trigger present live. Boleh eh. Dia punya sequence dia ataupun dia punya flow dia. Ha, kita tak boleh uh, menggunakan present live tanpa menggunakan Teams. Boleh je. Perserta boleh join. Tetapi mereka tak dengar suara kita. Ya. Yeah? Tak ada voice. Boleh yeah? eh. Ha, Itu berkenaan dengan present live. Bila saya klik present live, tengok eh What happen Ah, Saya akan present kepada semua peserta Di mana saya nak suruh pelajar saya Scan QR code Dan juga Ataupun link untuk join kepada live sesi saya Sebentar ya eh, Di tengah generate Okay So saya nak semua peserta di sini sila join kepada kelas saya ah, Kalau nak gunakan phone lagi mudahlah Di mana kita boleh scan di QR code ataupun link. saya akan copy link tersebut dan saya akan paste di dalam chat. Mana-mana yang excited dekat PC tu kan. Tak nak pakai phone pun boleh juga. Okey, saya dah saya dalam chat dan kita akan teruskan. Ah ini kita panggil present live ya. Di mana kita hanya invite only people in your institution can join to this session. Hmm. So sekarang saya ada dua orang. Dua orang peserta join. Eh, kita boleh nampak eh, so, uh, kita boleh nampak berapa orang yang sekarang join sebelum saya start saya punya presentation. So, sebelum saya start presentation, saya juga nak share kepada tuan-tuan dan puan -tuan, di mana eh selepas saya habis saya present saya ni, para pelajar akan dapat satu feedback form daripada saya. Ah uh, bukan generated by uh, Microsoft Form lah bukan Generated by PowerPoint ah ha, so kita tak payah nak kena sediakan feedback kan dan sebagainya tak payah sebab present live ni dah ada feedback form untuk kita gunakan dan juga untuk pelajar submit nanti. Ha so this is the best thing of PowerPoint. Tak perlu kita nak nak kena fikir alamak nak kena buat feedback kat pelajar ke nak kena buat ke tak payah. PowerPoint sediakan untuk kita nanti. Ya yeah, dia punya feedback form. Oh yelah maafkan saya kejap-kejap. Saya only people in org kan lupa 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 maafkan saya. Saya akan buat balik. Saya akan tukar dia punya um, Audience anyone Ya yeah, kita ketukar balik end session Sebab apa ni kita gunakan ID yang berbeza Maafkan saya ya yeah. Okay scan balik ya yeah. So anyone siapa saja yang boleh join Termasuk college uh, Community dan juga Politeknik Come Mari join Lupa pula kan saya pakai ID, ID jabatan uh, Kalau saya pakai ID Politeknik ataupun Community bolehlah join eh Ha, uh, nak boleh Aduh nampak ramai tadi dua sahaja Bagaimana orang-orang jabatan yang, yang join. Okey. So, sementara menunggu tu, bagilah like sikit, tepuk tangan ke, smiley-smiley kan. Ha, itu part of kita punya student interaction tau. Bila kita present, pelajar boleh bagi thumbs up, like dan sebagainya kepada kita. Wow, this is good. okay. So, ini kita namakan present live. Tetapi, sekali lagi, ya, kena ingatkan ya. Untuk suara, kita kena apa ni hadirkan diri di dalam Teams juga. Ha, kalau tak kita tak boleh nak berkomunikasi. So saya bagi masa dalam 30 saat dan saya akan mulakan ya. Okey, saya akan mulakan sekarang ya. Yeah. So, mana-mana yang uh, ya saya bagi link. Jangan oh, lupa pula kan, ni link baru. Okey, saya bagi link dia kat situ. So, mana-mana yang pakai PC sekarang untuk akses, uh, sila klik apa tu link yang saya berikan dalam chat tu untuk join ya. Yeah. Okey, baiklah. Saya akan mulakan sekarang tanpa lengahkan masa. Dan saya akan klik show slide. Uh, selagi saya tak start presentation saya, pelajar tak boleh tengok slide saya. Uh, ni dia punya apa ni, dia punya mekanisme ya. Eh belajar tak boleh tengok slide saya selagi saya tak present. Bila saya dah present, mereka nak patah balik slide yang berikut sebelum ni pun boleh juga tak ada masalah. Tetapi mereka tak boleh tengok slide yang ke hadapan. Ah uh, okey, bila saya tekan show slide dan saya boleh start present. Uh, ah. Yeah. Ya tidak pegang no, kami tidak ada duit ayo <tuk> hmm. tidak ada ha, duit kalau pernah anak anak kalau yang banyak duit itu ya, ah sila mil dua ribu tu oh sudah eh, puluh <tuk> barang luar <tuk> <tuk> Okey, kita teruskan ya. So, misalnya kata, sekarang saya tengah present. Ha, pelajar dia boleh nampak slide saya. Hanya slide yang pertama saja. Tetapi mereka tak boleh tengok slide yang ke hadapan Misalnya slide satu, dua, eh, dua, tiga dan empat. Tak boleh ya. Sebab saya belum present lagi. Ha, so, misalnya katakan tiba-tiba ada pelajar tu tertinggal. Eh, cikgu boleh tak show balik QR code cikgu? Saya tertinggal lah cikgu. Ah, ha, tak apa. Saya boleh. Sekejap kembali-balik kat sini. Dan dekat bawah kiri ni kan ada beberapa option yang kita boleh guna pakai. Bila saya klik yang macam echo ni kan. Ada bulat macam ada echo ni. Saya klik saja. Ah, ha, kita boleh terus show the welcome screen again. Sekiranya kalau ada pelajar yang terlepas. Bila saya klik show welcome screen again. Dia kembali-balik kat sini. Ha, kan? Okay all good. Semua dah join? Alright. Saya akan saya akan patah balik ataupun saya akan continue balik dekat slide yang sama tadi di sini. Alright? Itu berkenaan kalau kita nak share code ataupun link kepada pelajar yang ketinggalan tu. Ah, ha, kita boleh copy the link ataupun show the QR code again. Alright? Ah, ha, kalau boleh saya nak allow student tu bagi reaction. A clap hand ke smiley ke kan, love dan sebagainya, terpulang kepada pelajar. Sebab ini adalah part of kita punya interaction dalam kelas. Dan juga saya akan bagi satu persatu. Yang di sebelah kiri ni adalah subtitle. Ha, so untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan. You guys boleh buka subtitle. Ya. Yeah. Boleh buka subtitle dalam bahasa Melayu. Boleh juga. Ha, bila saya klik yang ni. Subtitle ni. Saya klik. Ha, so dia akan bagi subtitle. Di bawah sini. <laughs> ha, okay. Okay. Aha okey. Ha, tak boleh dengar cik Wan. Cik Wan. Ya yes, saya. Ya yes, saya. Ha, suara memang tak boleh dengar. Ah ha, itu apa yang saya cakap tadi. Suara memang tak boleh dengar dalam PowerPoint live. Kita kena masuk oh. dalam tips untuk berkomunikasi bersama mereka. Ah ha, tu dikinism okay. dia. Ah dia. Ha, uh untuk -huh. present live kita kena okay. invite sesiapa saja external orang punya orang punya orang lain ke guest ke sebagainya. Kita kena invite mereka dalam masuk dalam meeting dan kita boleh buat present live di sini. Ah ha, sebab dia dia ada limitation ya. Ah ha, kalau macam tu memang power powerful lah, powerful sebab kita boleh keluarkan voice dan sebagainya kan. Ah ha, so itu dia punya mekanisme dia. Kita kalau nak communicate kita kena gunakan Teams. Alright. Okey, terima kasih. Alright. Itu berkenaan dengan uh, suara ya, voice. <coughs> dan juga dekat bawah ni kita ada satu uh, lagi fungsi yang dinamakan dictate. Eh dictate pula annotation ya di mana kita sebagai cikgu kita boleh gunakan pen ha, dia punya fungsi dia sama macam powerpoint slide kita sebelum ni ha, kita boleh locate dan sebagainya kita boleh tulis dalam screen dan sebagainya dan sekiranya kan kalau slide kita terlalu banyak kan misalkan katakan slide saya ni Wan ada 30 slide ya saya tutup dulu apa ni satellite Lebih jelas sikit misalkan katakan dalam saya punya slide ni ada 30 slide Wan misalkan katakan, saya nak jump slide kepada slide yang ke-15 ha, sekarang saya berada di slide yang pertama ha, kan So kita boleh gunakan fungsi yang dinamakan show all slide kat sini. Bila saya tekan show all slide, dia akan show ke semua slide saya yang ada dan saya boleh terus jump kepada slide yang lain dan saya present. Tak perlu lah kita nak kena move forward, move, move, move kan. Ha, buang masa pula kan. Ha, so kita boleh terus jump kepada slide yang kita nak tu. Okay. So bisa kata kan bila saya dah present, saya dah present slide yang pertama, kedua dan yang ketiga. So pelajar boleh lihat ke semua slide yang saya dah ajar. Mesti nampak daripada tuan-tuan dan perempuan punya screen. Ya, yeah? kita boleh tukar slide pada slide yang ke hadapan. Sebab apa? Saya dah ajar. Saya dah present. Ha, tetapi untuk slide yang ke hadapan tak boleh lah. Sebab saya boleh present lagi. Ha, itu dia punya mekanisme untuk PowerPoint presentation. Mana-mana sama je. Uh, Cikgu Wan. Ya saya. Cikgu Wan. Ya nak tanya Um, kita sebagai kalau misalnya kita sebagai student kita boleh off kan tak uh, yang transcript kat bawah ni oh boleh tak ada masalah yang itu kita kena off dekat luar tadi tu dekat bahagian spoken ataupun uh, sari kata tu bila kita dah off tapi macam saya tak pastilah maybe sebab saya gunakan phone transkrip hmm. uh, transcript tu tak boleh off dia ada je keluar guys walaupun kita dah offkan transcript tu tapi yang ayat-ayat yang sebelum ni ada lagi ayat-ayat sebelum ni ada lagi tapi kita boleh off kan Off boleh, cuma ni ayat tu kita boleh ah, tak boleh hilangkan dah. memang Mungkin disebabkan connection issue cikgu ataupun synchronization issue. Cikgu cuba leave lepas tu join balik dia akan okay. keluar. Ya, yeah. cuba cuba begitu. Uh, alright, alright. Mm. tapi kalau ikutkan kalau kita off kita tak nampak, kita tak nampak yang previous ataupun yang terbaru yang yang saya cakap tadi. Uh, kalau kena macam itulah dia punya mekanisme dia. Tak boleh. Uh, so itu berkenaan dengan uh, present life. Actually dia punya Uh, experience dia sama juga macam kita present bersama pelajar ya. Yeah. Macam mana kita present bersama pelajar kita boleh gunakan annotation, kita boleh lompat uh, slide pada slide yang lain. Ah uh, lepas tu kita boleh um, apa ni tutup kita punya screen dan sebagainya. Seperti so, saya kata bila saya dah selesai ya, yeah, saya akan tekan escape button. Tiba-tiba tertekan kan. Alamak Wan, I tertekan escape lawan, adakah saya punya present live saya tercancel? Ataupun pelajar terus cancel kan? Tak apa tak cancel lagi ya. Yeah. Uh, nampak bila bila kita tekan escape button di mana lepas kita present tu kan kita katakan escape betul tak? Escape button dekat atas kiri tu kan. Uh, so kita akan nampak dekat atas ni peringatan ya. Eh. Live presentation is paused. Hanya pause saja. till berlangsung eh. We have stopped transcribing your words but the audience can still see the slide and transcript. The session will auto eh will auto expire in 30 minutes. 30 minit. Ah kita ada masa lagi. Sama ada kita nak resume ataupun end session. Kalaulah eh kalau kita tiba-tiba terkeluar daripada live presentation. Uh, kalau kita rasa macam dah habis, kita uh, end. Kalau tiba-tiba kalau kita nak resume balik, ha, uh, resume saja. Dia bagi masa dalam masa 30 minit saja untuk kita resume. Ha, uh, lepas 30 minit, dia akan terus cancel. Uh, so kita kena create code yang baru, QR code baru, link dan sebagainya. Uh, okay, tu cara-cara dia. Bila saya tekan end session, tengok eh, bila saya tekan end, apa pelajar saya akan nampak, mereka akan nampak feedback. Betul tak? Ah, uh, you guys mesti akan nampak feedback daripada saya yang di generate daripada PowerPoint. Itu bukan saya yang create. Itu PowerPoint yang create dekat untuk saya feedback form tu. Ha, so sila berikan feedback. So macam mana sekiranya saya sebagai guru Wan. Tadi lepas saya dah apa ni tamat saya punya presentation, Raja akan dapat feedback. Betul tak? Ha, betul. Macam mana saya nak dapatkan dia punya report tu? Adakah dalam Word, adakah dalam Forms? Bukan eh. Dia bukan store dalam Microsoft Forms dia akan store di mana? Akan store dalam email kita. Dekat email kita, the feedback daripada PowerPoint. Ha, I check email anda nanti. Ha, semuanya akan dalam, dalam email. Eh. Dia akan hantar dalam email kita. Semua report daripada uh, feedback daripada pelajar. Right? So, itu berkenaan dengan live presentation. Okay tak? Boleh eh? Ha, boleh pakai dengan pelajar. Ha, feedback tak pernah perlu nak kena ready kan. Pelajar pun boleh bagi live, uh, live apa tu? Bagi thumbs up dan sebagainya. Uh, itu part of kita punya uh, interaction dalam kelas kita. Tak adalah boring sangat. So um, itu berkenaan dengan office on the web. Sebelum kita rehat 10 minit. Saya ada lagi satu nak tunjuk kepada tuan-tuan dan perempuan. Yang uh, the last one sebelum kita berehat selama 10 minit. Iaitu berkenaan task by planner and to do. Uh, so apa itu planner tuan-tuan dan perempuan? Planner ni di mana eh? Kalau kita nak create eh ataupun kita nak buat satu aktiviti sekolah eh ataupun aktiviti institusi. Mungkin event ke kan? Event yang besar ataupun event bersama pelajar-pelajar dalam kelas. Ah ha, so kita boleh gunakan planner sebagai hmm. untuk kita track and create task untuk mereka. Ha dia tak kisah siapa-siapa boleh create. Dia sebenarnya bukan konsep owner saja yang boleh create task tu bukan ya. Semua orang dalam kita punya group dalam dalam kita punya uh, tak kira staff group ke dalam PLC group ke dalam kelas ke, so kita boleh create planner Di mana kita boleh assign task kepada orang yang lain yang lain-lain Dalam kita punya group tu Dia bukan ada konsep owner dan sebagainya Tiada ya, memang bebas Kita boleh create task untuk kita dan juga kepada orang lain So di mana kita boleh manage and update task Dan juga kita boleh tengok Ataupun track progress, itu yang paling penting Track progress kerja bersama team Dah siap ke belum, overdue ke belum Itu penting ya untuk kita track So, macam mana kita nak masukkan planner dalam kita punya grup tu? Misal kata kalau macam tuan-tuan dan perempuan, ada satu grup staff ataupun PLC ataupun mungkin bersama pelajar, kita boleh add ya. Kita boleh add satu aplikasi yang dinamakan planner. Ha, sebelum ni dia dinamakan planner. Sekarang dia dah tukar kepada task by planner and to do. Ni dia eh. just apa ni tulis je lah planner eh. Planner. Yang ini. Simbol dia. Task by planner and to do. Bila saya klik task by planner and to do di mana saya terus klik dulu ataupun saya tukar saya punya create kan nama planner saya ialah uh, my team planner. Kata kan dan saya save. So ini kita dah makan planner. Semua orang boleh akses. Semua orang dalam saya punya grup ni boleh akses termasuk member dan juga guest. Ha, mereka boleh akses ya. Tetapi tunggu dulu ya. Tunggu dahulu. Bagi saya show dan kemudian kita akan participate sama-sama. Boleh ya. So yang pertama sekali, apa yang kita boleh buat dalam planner ni? My team planner ni kan? Kita boleh create kategori. Ha, misalnya katakan, saya nak buat satu aktiviti lah. Apa ni dekat saya punya grup. Semua apa grup-grup cikgu kan. Nak buat aktiviti sekolah. So, salah seorang boleh tak bagi tahu saya apa aktiviti sekolah ataupun aktiviti institusi yang sebelum ni kita pernah buat yang memerlukan plan untuk siapkan tas tersebut? Ada tak someone nak bagi tahu? Ada apa PUP IBG ke? Ada apa aktiviti yang berbagai-bagai ke? Ah, boleh? Advice kepada saya. Ada tak? Anyone? Nak suggest? Any aktiviti dalam kita punya institusi? Oh. Apa, buka? Convocation? Convocation, yes. Convocation. Itu adalah satu. <laughs> yeah. Ah, so kalau kita nak buat plan ya ataupun nak buat satu certificate ya, kalau kita ni organizer bersama dengan rakan-rakan kita dalam group kita nak buat satu uh, apa ni aktiviti yang dinamakan convocation yes kita boleh buat ya so kita akan tukar planner ni Atau kita akan letak eh kategori convocation convocation ha ini kita panggil kategori kalau kita nak add new bucket pun boleh juga ada lagi tak siapa-siapa nak share dengan saya dalam daripada convocation, ada aktiviti di dalam institusi Charity ke apa ke kan ah, Itu perlu ke planet Projek pelajar perlukan. Sorry puan Projek, projek pelajar dia punya project. gun, dia kan ada gun chart kan mm -hmm. So boleh, puan? boleh kita trace tak ah, Projek initial proposal lah macam tu Oh ini, eh, apa ni projek pelajar ni adalah ha. Apa ni daripada team puan lah bukan kepada, kepada pelajar kan Untuk pelajar lah, untuk pelajar Ah ha, boleh jugalah kalau puan nak plan untuk pelajar pun boleh juga tiada masalah. Ah ha, boleh. Very good. Ada lagi tak one more one more last last. Minggu orientasi. Sorry? Minggu orientasi. Orientasi ye Ah, ha, orientasi untuk pelajar yang baru. Ah ha, pun boleh juga. Ini kita panggil apa ni kategori di dalam saya punya uh, my team planner. Ah ha, kan? Dalam grup saya ni saya ada semua rakan-rakan saya di mana kita nak plan apa-apa saja aktiviti yang berkaitan dengan institusi. Seperti saya kata convocation. Add task, apa yang kita perlu sediakan untuk convocation? <laughs> list pelajar. List pelajar yang convoke kan? Betul lah. tak? Pelajar pelakar pula kan? Pelajar convo. Ha, mesti ada list dia kan? Kita kena dapatkan list. So, siapa yang akan prepare list ni? Ha, so, kita kena set lho, due date dia bila? Due date untuk submission list pelajar convo. Pada 30 hari bulan April Contoh kan Assign tu siapa Misal kata saya akan cari salah seorang Apa ni Maafkan saya Saya akan assign eh Salah seorang Saya akan random saja. Saya akan assign kepada uh, Encik Abdul Musin Baharin uh, Kan Misal kata kan Saya assign kepada dia So Ini adalah satu task Yang saya nak assign kepada Encik uh, Abdul Musin Ya yeah? Lepas siap Kita tekan add task Nampak eh Ada satu task yang baru Yang saya baru create di bawah Convocation punya Bucket Ha kita panggil kategori <coughs> ataupun paket Dan juga kalau kita nak add additional Di dalam list pelajar konvo ni Apa yang Encik Abdul Musin kena prepare Sama ada apa ni dia punya plan ni dah start ke belum Belum lagi ya itu terpulang kepada dia dia pun boleh change juga Sama ada dia dah start ke ataupun dah complete Tetapi sini kita dah point kan ya eh, due date dia bila 30 Haribulan 4 Ha so dia punya priority dia agak penting jugalah kot kan Ataupun medium kita boleh put dia punya priority low, medium, important ataupun urgent misalkan kan, alah saya rasa ada masa lagi untuk Encik Abdul Muhsin dia prepare ada lagi sebulan saya kata kan saya put sebagai medium saja, bukan urgent kalau urgent tu misalkan kita kena complete task tu dalam 3 hari ataupun seminggu kan so kita kena put as urgent as priority alright so notes ni apa yang kita nak nak, nak bagi notes kepada Encik Abdul Muhsin sila cari kira, sila sertakan senarai pelajar pun ha, boleh kata kan checklist dia apa yang apa yang cik mesti kena buat untuk complete dia punya task ni cari nama pelajar apa lagi confirmation confirmation Confirmation. confirmation untuk um, cost ya di COU R setiap pelajar kan so ini dia kena prepare apa nama pelajar tu apa kos dia so ini semua checklist checklist yang encik Musin kena settlekan untuk complete dia punya task so sekiranya kalau encik Musin ni dia pergi kepada checklist kan oh saya kena buat yang ini okey dah siap ni saya dah siap klik eh ah ni pun saya dah siap dah siap dah okey bila dah siap dia kena tukar progress as completed haa ni cara-cara dia kalau dia dah siapkan task mereka ha, sekiranya saya akan undo balik kita boleh beri apa-apa attachment untuk Encik Mohsen punya reference ha, mungkin dalam Word Document ke PDF ke kan Excel ke dan sebagainya kita boleh add attachment macam mana berbeza untuk share ha, kalau kita nak share satu website ya, untuk Encik Mohsin, kita boleh share link kepada dia Haa Encik Mohsin, ni contoh dia dalam website ni, awak kena buat macam ni Haa kan, kita boleh share link tersebut Eh share berbentuk link Bersama uh, ada saya akan keluarkan www.blogsoft.com Save Ah, ha, nampak tu, ni berbentuk link Di mana Encik Mohsin boleh klik untuk dia punya reference Ataupun saya nak add another attachment berbentuk file Untuk dia punya uh, reference ya yeah. Saya akan klik mana-mana files which is word document dan saya attach di sini. so dia ada link untuk reference dan juga word document untuk dia refer di dalam task tersebut. semua kita boleh consolidate dalam satu task ni. Termasuk komen. Saya katakan tiba-tiba Encik Musin kata uh, Wan, saya rasa saya ada masalah sikit lah berkenaan dengan carian nama pelajar kan. so kita boleh berkomunikasi bersama Encik Musin di dalam komen. Ya, nak tengok apa update dia, apa masalah dia. So kita boleh trace di dalam dia punya uh, um, task di sini. Track, eh? kita boleh track. Okay, itu berkenaan dengan convocation. Dan juga kita boleh add di bawah bucket ataupun kategori yang berbeza. Boleh eh? So bukan itu saja. Label pun boleh juga kita taruh. Label, ni ini satu lagi. Saya nak tunjuk eh. Label, apa itu label? Label kan misalnya katakan um, label ni kira macam label untuk task tu lah. Macam kita saya akan pilih yang purple. Purple color ni kan dan saya akan rename purple ni sebagai um, tag daripada tag tag nine ataupun tag untuk task ni pelajar berkaitan pelajar berkaitan dengan pelajar ha ah, fine so adalah satu label bila saya tekan cancel terus apa ni uh, encik abdul mohsin dah nampak disconv berkaitan dengan pelajar oh okey okey ini semua berkaitan dengan dengan pelajar ha ah, ni macam tag eh lah. tag untuk setiap projek yang kita assign kepada mereka So dia orang tahu ini apa ni berkaitan dengan apa ni So dia orang tahu tag line dia punya tag dia Setiap task Okay so macam saya kata Encik Musin kata eh boleh tak Wan kalau saya nak Awak assign ataupun saya nak assign orang lain Ataupun saya nak assign uh, peserta yang lain dalam saya punya task ni Boleh je ya Kita boleh assign berapa banyak orang untuk Satu task ni tak mungkin sampai 10 orang kan Paling-paling pun 5 orang je yang settle kan Tak perlu ramai-ramai Ha ya yeah? Nak terdapat 10 orang pun boleh nak letak 20 orang pun boleh terpulang. Tapi bagi saya untuk selesaikan task ni tak mungkin sampai 20 orang kan. Paling-paling pun 5 orang. Atau 3 orang saja untuk selesaikan task ni. Alright. So kita boleh assign multiple people dalam satu task. Type saja nama mereka dan assign. Dan juga apa yang terjadi sekiranya kalau saya assign task kepada seseorang di dalam task ni. Ah, ha, yang pertama sekali mereka akan dapat notifikasi di dalam Microsoft Teams di activity ya. Eh. Dan juga mereka akan dapat notifikasi di dalam email mereka. Ah, ha, mereka tak boleh lari daripada task kita. Saya katakan, eh saya tak nampak pun task yang awak bagi. Ha, cuba tengok dalam Teams. Tak pun awak tengok dalam email. Ada juga. Saya sentak kepada kamu. Ah, ha, kan? ha, so kita dapat apa ni, kita akan dapat apa ni notifikasi daripada email dan juga di dalam kita punya Microsoft Teams juga. Okay, itu berkenaan dengan um, kita punya task. Dan juga misal katakan kalau siapa yang siapa yang apa ni completekan task ni boleh tak saya track siapa? Ah, kita ada nama eh, ada nama di sini completed by ah, puan Marini. Ah, dia dah letak completed. Ah, bukan saya eh. Puan Marini bin Abdul ha, ah, Muhammad Taib, Taib, dia dah completekan task tersebut. Ha ah, ni kita panggil track. Siapa yang completekan task tersebut? Boleh eh? Ha, ah, kita nampak siapa yang ubah-ubah ataupun ah, apa ni complete task tersebut. Thank you eh. Thank you Puan Mariani. Ha, ini part of contoh lah. Lupa saya nak bagi tahu. Alright. Okay. So sekarang ni saya nak semua peserta di sini sila pergi kepada general dan pergi kepada my team planner dan sila assign task kepada rakan-rakan kita di sini dan mulakan create task untuk mereka. Ah ha, sama ada kita nak create new bucket ke ataupun kita nak letakkan task-task yang baru di, di bawah bucket-bucket ataupun kategori-kategori yang berbeza. ah ha, dipersilakan. Jom kita cuba sama-sama eh. Saya bagi dalam masa 5 minit. Aa, mungkin less than 5 minit untuk kita mencuba. Jom kita cuba sama-sama. Ah -sama. ha, kalau kita tak experience kita tak tahu. So di mana saya letakkan my team planner ni? Saya letak di bawah general. Dan kita boleh dapati di dalam tab dinamakan My Team Planner. Biasa dekat saya pun boleh juga. Kalau nak send dekat saya ke kan boleh je. Tak ada masalah. Jom kita cuba sama-sama. Oh, very good eh. Ha, ni kita nak ni sebenarnya. Semangat ni kita nak. Kita cuba. So, uh, ini kita namakan planner yang di-create oleh uh, para peserta di sini kan. Bisa kata kan, uh, saya rasa um, perjumpaan pelajar ni, kelas yang dia namakan perjumpaan pelajar ni, bukan dekat projek pelajar. Uh, kemungkinan dekat bawah communication. ataupun kemungkinan dekat bawah orientasi. Uh, yeah? Ataupun kemungkinan uh, task yang saya assign tadi tu. Mana dia? Dah complete eh. Sekejap eh. Saya uh, yeah. Okey. Sementara katakan yang tas yang saya assign tadi tu. Ha ni kan, diskumpul pelajar ni kan mungkin berkenaan dekat bucket orientasi. Ha, kita boleh drag and drop saja. Drag dan drop mana-mana apa ni dekat bucket yang kita nak letak dekat sini ke, dekat bawah ni ke, ha, boleh letak. Drag and drop saja. Tak perlu kita nak kena delete nak buat balik, ya. Kita boleh drag and drop saja untuk alihkan kita punya task tu kepada bucket-bucket yang berbeza. Ha so this is the best thing of apa ni? Planner. Ya. Kita boleh buat, buat plan bersama dengan uh, pelajar kita ataupun kawan-kawan um, kita di dalam grup. Uh, tapi bukan man for assignment. Ini bukan untuk assignment. Assignment kita ada satu aplikasi ataupun fungsi yang ada namakan assignment. Itu uh, bukan. Assignment pelajar bukan. Uh, yeah. Ini plan. Sekiranya kalau kita nak plan something bersama pelajar ataupun dengan kawan-kawan kita dalam grup untuk buat satu aktiviti ataupun tugasan. Uh, kalau kita nak buat apa ni gathering kan family gathering ke Atau nak buat gathering class ke kan uh, Kita boleh plan siapa sediakan budget Siapa sediakan uh, uh, food and beverage Siapa yang sediakan transport sebagainya Kita kena plan Itu uh, gunanya, gunanya planner Kita boleh track sama-sama orang penting eh orang penting wow Very nice, eh so kita nampak ada juga beberapa task yang di diletakkan label Itu ha, atau penting label tu kadang-kadang kita nak indicate kita punya task tu apa benda sebenarnya kan dalam tu kan ha, so untuk fast punya response atau fast view kita boleh tengok dekat tab tu sama ada priority ke penting ataupun tidak kan kita boleh letakkan kita punya label dekat dalam kita punya task tu finance work pun ada pilihan raya Rengkel motivasi pelajar. Bagus-bagus. Ha, Ingat ya bucket tu adalah kita punya kategori. Kategori of kita punya planner. Yang bawah ni task-task yang berbeza yang kita create di bawah kategori. Itu ha, je simple je dia punya konsep dia. So um, sementara menunggu peserta untuk um, uh, create planner tu kan ada lagi satu saya nak tunjuk berkenaan dengan view. Ha, ini kita panggil board view ya. Di sini kita panggil board view kita juga boleh access melalui list view. Nampak Ikut contohlah kan. Wan, boleh tak kalau saya nak tengok melalui list view? Ha, tekan list, dia akan bagi list view macam ni. Sama je sebenarnya, cuma dia bagi berbentuk list view. Alright? Board view yang macam ni. Tapi bagi saya, saya lebih suka guna board view. Sebab saya nampak lebih jelas dan juga saya boleh uh, tengok access ataupun tengok siapa. Assign siapa di dalam saya punya planner. Kalau list ni kan, dia punya view agak limited sikit. Agak macam sempit ya ah uh, lebih suka pakai board view besar. Alright. Dan juga chat view. Ah uh, ni kalau kita nak lihat melalui calendar view ya. Eh. Eh, sorry sorry. Ah uh, schedule view. Ah uh, schedule view ni adalah kita punya um, calendar view. Ah uh, kalau kita nak tengok melalui calendar view pun boleh juga. Ah uh, kita kalau kita nak assign melalui calendar pun boleh tiada masalah. Ah uh, tapi ah uh, boleh jugalah tengok kita punya preference macam mana. Dan juga saya kiranya kalau kita nak tengok kan eh, apa ni kesemua task ataupun planner plan yang di yang dibuat daripada kita punya planner tu melalui chart ah ha, pun boleh boleh juga. Ha, bila tekan chart kan kita dapat lihat progress. Wow, ada 35 task left ya. Ada 33 task belum start lagi. Ada dua ha, task yang in progress, ah ha, yang late belum lagi still tak ada dan completed ada 40 task. Wow, kita dapat lihat ya. Semua status ha, di dalam planner kita tu. Ha, kalau kita nak lihat dengan lebih lanjut ya, priority ada berapa banyak ya dan juga scroll ke bawah sedikit kita boleh lihat the bucket ada berapa bucket yang kita create dan ada berapa banyak task kita assign di setiap bucket boleh ya dan nah, scroll ke bawah sedikit members ah unassign ah, unassign ni mungkin dia create task saja tetapi tiada assign yang diberikan kepada peserta unassign ni tu nama dia unassign ah yang ni kita nama ah nama saya ada orang bagi apa ni projek kepada saya completed juga Dah belum start lagi ada satu. Kita kata kan, ha, kita boleh lihat dia punya uh, berapa banyak orang yang asas kepada peserta-peserta dalam buku saya. Ini kita panggil chart view. Kita boleh lakukan di sana. Alright. Boleh semua ya? Ha, dia plan ni kan, kalau kita kena try dulu. Kalau kita tak try, memang kita tak, tak dapat. Ha, kena try dulu. Dan juga kita boleh filter. Kalau kita nak filter by um, late ke, today ke tomorrow ke dan sebagainya kita boleh filter dengan menggunakan filter sahaja late today tomorrow this week dan sebagainya kita boleh filter alright ataupun kita nak filter by group bucket pun boleh juga uh, assign to siapa progress macam mana due date label dan priority pun kita boleh uh, label by, by uh, group by bucket alright So, itu berkenaan dengan planner. So, mari kita ambil masa dalam 10 minit untuk kita berehat sebentar bersama Kupi dan kita akan sambung balik pada pukul 10 eh, 11, 40, uh, 44 okay? 11.44 So jumpa lagi dalam pukul 11.44 Mari kita minum kopi dahulu ya Saya pergi washroom sekejap Okay, welcome back everyone. Ah, sebentar lupa lah saya kerja eh. Very quick man. Nak tutup mana-mana aplikasi yang tak digunakan. Okay. So, uh, pada para peserta nampak tak skrin saya? Nampak, nampak. Nampak, eh? <coughs> bagus, bagus. Okay, jom kita kita akan start. ya. Eh? So, saya akan present balik slide saya di sini. <coughs> So next kita akan belajar, ini kita, ini kita punya topik yang terakhir iaitu kita akan belajar berkenaan uh, modern classroom approach with teams live event di mana saya akan um, share kepada tuan-tuan dan perempuan bagaimana kita nak trigger live event sekiranya kalau kita nak buat event yang besar kan yang lebih mungkin lebih daripada 350 orang peserta saya kata dalam seribu orang ke dalam lima ratus orang ke, kan so this is the best way for you to uh, initiate the live event untuk peserta ataupun untuk semua pelajar mungkinlah kepada semua peserta di dalam institusi right so first kita akan bagi kita akan uh, ni kan ya, kita akan tahu lebih lanjut berkenaan approach dan rules di setiap uh, event kita nanti dan bagaimana kita nak plan and create live event di Microsoft Teams dan juga bagaimana kita nak conduct live event and best practices Ah this is the best the most important thing is best practices ya yeah. bukan senang nak conduct live event ni sebab apa ni kalau ikutkan nak conduct live event ni kita tak boleh buat seorang-seorang ya yeah. please jangan conduct live event seorang-seorang saya kata kan saya nak jadi presenter saya nak jadi producer ha so benda saya nak cover ha, tak boleh ya yeah. ha, itu memang tak wajar kalau boleh jangan conduct seorang-seorang ya yeah. dan juga kita boleh generate report after live event termasuk uh, report attendance kita boleh dapatkan recording video kita boleh dapatkan report uh, Q&A dan sebagainya ya kita boleh dapatkan so uh, sebelum itu kita kena lihat ya siapa yang boleh attend ataupun tengok live event kita ni kalau kita letakkan dia punya um, permission sebagai public masuknya semua orang boleh lihat ya semua orang termasuk um, dalam institusi ataupun luar institusi pun boleh lihat, tak kira dia orang pakai um, email yang, external email kan, uh, so dia orang boleh attend juga kalau kita set dia punya permission sebagai public untuk guest user, maksudnya guest ni um, guest ni maksud dia people yang ada dalam kita punya team ataupun group kita sekarang uh, guest ni memang dia tak boleh tengok Ya, yeah, sekiranya kalau kita set as all white group uh, ayo ya tengok eh No, kita tak boleh tengok guest tak boleh tengok sekiranya kalau live event ni set up as white option. Ah ha, misalnya uh, kalau set set up as white ini maksudnya ialah sekiranya kalau saya nak apa ni audience hanya menggunakan ID institusi saja yang boleh tengok. Tapi guest tak boleh. Ha, sebab tu dia tengok no. Dia letak no eh. Ha, sebab guest tak boleh tengok sebab saya letakkan dia punya apa ni permission uh, permission sebagai of white Okay, So how about everyone in company? Ah uh, boleh juga. Ah uh, boleh ya. Eh? Kalau kita letakkan sebagai all wide. Of course uh, everyone in company boleh tengok kita punya live event. Kalau kita letak sebagai all wide group. Okay, Ataupun kita nak buat live event ni eh? hanya untuk specific group of people ataupun uh, apa ni selected people saja. Ah uh, pun boleh juga kita boleh buat. Yang itu kita kena configure dalam permission nanti. Lepas uh, ni saya akan tunjuk bagaimana kita nak configure permission untuk live event. Siapa yang boleh tengok live event kita. Dan yang paling penting sekali, kita kena tahu role. Role of live event. Di sini kita ada ada empat role saja, Iaitu organizer. Organizer ni ialah orang yang create live event tu. Siapa? Lepas ni saya tunjuk macam mana kita nak create live event sebagai organizer. Dia boleh create live event. Dia boleh point someone to be presenter dan sebagainya. So itu semuanya role daripada organizer. So how about producer? Producer ni adalah orang yang akan start and stop the live event. Dia macam TV broadcaster. Macam kita kan, kita tengah rakam eh, kita tengah rakam presenter present dan kita yang orang belakang ni, yang make sure that apa ni, kita punya event tu go live ataupun end of life. <laughs> kan? So kita boleh control melalui producer punya role. Lain eh, organizer dengan producer ataupun presenter lain dia punya role dia. Berbeza. beza. Lepas ni saya akan tunjuk apa itu role producer. Dia akan control kesemuanya di dalam live event dia yang macam mastermind nak orang kata mastermind eh. Ya. Dan juga presenter. presenter punya role simple je. Dia punya role sama macam presenter macam sekarang apa yang saya buat ni. Dia share screen, dia present. Tu saja. yang control screen ni adalah producer. Producer ni yang akan control presenter punya screen ni to go live. presenter punya role senang aja. Present audio, video, ha, dia punya screen and then done. Tu saja. Tak banyak. tetapi attendee eh. Ya. Attendee dia ada limitation of view. Kalau digunakan, kalau kita setkan kita punya permission tu hanya org je ataupun organisasi yang boleh tengok. Uh, so orang-orang yang pakai ID institusi saja yang boleh tengok. Orang luar tak boleh tengok. Ha, uh, ni dia, dia view saja macam watch TV lah kan macam watch apa ni uh, live ataupun uh, secara langsung dalam TV sama je dia punya konsep dia Okay, so itu berkenaan roles di dalam live event so mari kita deep dive into macam mana kita nak create role dan lepas tu uh, nak create role nak create team live event dan lepas tu saya akan tunjukkan dia punya best practices untuk conduct live event. Yang pertama sekali, ini saya punya teams. Di mana saya nak create eh, saya nak create live event menggunakan desktop. So please bear in mind untuk create live event, kita boleh create dalam desktop, kita boleh create dalam web browser. Tetapi untuk initiate eh, untuk initiate live event, kita guna-gunakan teams desktop client sahaja. Kita tak boleh masuk ke dalam live event untuk conduct live event menggunakan website ataupun mobile, tak boleh ya ha, Kalau nak schedule boleh menggunakan website ataupun aa, desktop Tetapi untuk initiate live event kita kena gunakan desktop Teams desktop client Dan first kali saya akan pergi kepada kalender Di mana saya nak create sebagai organizer Untuk live event, alright So saya akan klik pada kalender dan saya akan pilih uh, drop down button Jangan pilih new meeting ya. New meeting ni macam yang kita buat meeting sekarang ni lah Ya itu panggil new meeting Saya akan drop down button saya akan pilih live event Bila saya klik pada live event Dia akan bawakan saya di dalam uh, new live event punya details Di mana apa nama title live event tu Misal kata ya kita nak buat conversation eh conversation lah Conver, Convocation secara online Ah, kita bela convocation. Convocation. Location tak perlu sebab ini adalah uh, kita buat secara live event. Alright? And also siapa dia punya presenter dia? Ada tak presenter untuk convocation? Uh, mungkin ada sesiapa, uh, mungkin dean ataupun uh, kita panggil apa tu? Orang yang yang pada tertinggi tinggi ya? eh, dia nak bagi speech dan sebagainya, uh, kita kena invite mereka sebagai presenter. Kalau ikutkan, sayalah producer. Sebab saya organizer ya. Saya organizer dan saya adalah producer untuk Teams Live event. Sekiranya kalau ada presenter untuk talk masa kita punya live event tu, kita kena invite mereka dahulu. Siapa dia? Saya kata saya invite kawan saya yang dia namakan. Ah, dia ni mungkin apa ni? Adin eh. Din untuk untuk bagi speech nanti kan. Ah, saya, saya invite mereka ataupun nama dia demo demo 02. Dan saya akan point dia sebagai presenter. Ya, correct ya. Presenter dia akan present masa live event nanti. Tetapi producer adalah saya. Saya organizer dan saya lah producer. Boleh ya? Ini ni cara-cara kalau, kalau kita nak invite. Kalau kita nak invite ada presenter, kan boleh tak saya nak invite macam 5 presenter, 10 presenter untuk live event ni? Boleh, tak ada masalah ya? It can be more than one presenter dalam satu event dan juga kita boleh invite kawan kita juga sebagai producer. Ah ha, tiba-tiba kan dalam kita punya live event tiba-tiba kita sakit perut dia kan, sakit perut ke PC tiba-tiba blue screen dan sebagainya, kita ada backup kawan kita sebagai um, producer. Nak letak 3 orang pun boleh juga, tapi jangan ramai-ramai sangat takut confuse. Ya, yeah? kalau boleh letak 2 orang pun dah cukup bagi saya. Which is kita dengan kawan kita lagi seorang. Ha yeah? ya, to be safe lah orang kata. so kita letakkan kawan kita seorang lagi sebagai producer. Sama role macam kita. Presenter kita boleh letak 10 orang boleh, 20 orang pun boleh Ya, ha, yeah? tak terpulang ha, Tu misal kata kalau kawan saya ni kan eh Kawan saya ni demo 02 ni ialah uh, producer ha, Saya ketukar tukar sebagai producer Ya, yeah? so dia akan jadi producer Sama role macam saya juga ha, Kalau dia ni presenter, kita tukar dia sebagai presenter ha, Yang ini kita kena set up eh, kita kena set up dulu sebelum Live event bermula ha, Bila dah live event bermula, kita tak boleh tukar role Ya, yeah, please bear in mind. Bila kita dah start live event, kita tak boleh simply tukar role orang. Tak boleh lah. Ha, kalau boleh, buat sebelum live event bermula. Okay, so location tak perlu. Bila start dia? saya kata start dia um, hmm, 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 hmm. pada hari ha, saya ni kalau decide date pening sikit ya. Ah, ha, start date dia pada hari uh, next Thursday atau hari ni pun boleh juga. Pada hari ini. Pada pukul 12 setengah nanti. Ha, kan? Kan berakhir pada pukul satu setengah contoh kan? Hanya contoh saja. Ha, convocation kalau boleh whole day kan? Ha, so untuk pengetahuan tuan-tuan dan perempuan, kita boleh buat live event up to 16 hours, 16 jam. Tetapi hanya sampai 30 Jun saja. So ini adalah satu uh, inisiatif daripada Microsoft. Dia letakkan, dia extend eh, dia extendkan masa sehingga 16 jam. Ha, lepas 30 Jun kan, 30 Jun tahun 2021, dia akan back tu 4 jam. Ha, kalau ikutkan maksimum 4 jam sahaja. Ha, so sekarang dia extend eh, sampai 16 jam. Ha, so itu dia punya time eh. Ha, kalau kita nak buat the whole day, contohnya kan, nanti dia back to 4 hours kan, kita kena buat dua kalender. dua live event. Which is pagi, sesi pagi dengan konvo sesi petang. Ha, so kita kena buat dua uh, event kalender invite, bukan satu. Ha, kalau yang ni saya buat satu je lah. Sebab dia boleh sampai 16 jam kan? Ha, saya buat satu saja. Dan tarikh, jangan lupa, Singapore Standard Zone. Uh, Singapore Standard Time. Pakai yang ini. UTC plus 8. Okay. Details. Ha, ni apa berkenaan dengan kita punya detail lah. Kita ini optional optional bagi kita untuk uh, letakkan details di dalam kalender impact nanti. Alright so itu part of apa the event group tetapi yang untuk hari ni saya akan bagi to be honest eh saya akan bagi bad example lah sebab saya seorang saja presenter dan saya juga producer. so saya memang tak ada pilihan dan saya akan jadi kedua-duanya sekali. Tapi untuk kita punya event sebenar jangan kita seorang-seorang kita producer dan juga kita presenter. Jangan buat macam tu. Tak boleh eh. it's not the best best practices. Nanti kita akan jadi susah nanti. Ah lepas ni saya akan tunjuk sebab apa kita akan jadi susah. <laughs> ya. Yeah. So untuk saya untuk ini saya akan jadi producer dan nah, saya nah, akan nah, jadi producer nah, right dan saya akan klik next bila saya klik next di mana saya akan set the live permission untuk saya punya live event ni Ah, ya yeah. sama ada saya nak um, um, buat live event ni hanya specific people ataupun group di dalam organisasi give permission tu siapa kita boleh add person ataupun group tapi only di dalam kita punya institusi saja. Kita tak boleh invite orang luar. Tak boleh eh. Ini part of policy untuk uh, people and group. Di dalam live event. Sekiranya kalau kita nak buat live event secara out wide. Semua orang di dalam institusi termasuk guru, staff dan juga pelajar nak join, kita kena pilih out wide. Everyone in your organization can watch the live event tetapi saya require signing kena sign in dahulu untuk join. Of course ya. Yeah. Of course kita kena sign in dahulu baru kita dapat join. Untuk identify kita ni pakai idea betul ataupun tidak. Tetapi di dalam kita punya um, college community dan juga politeknik mereka tidak benarkan kita untuk melakukan live event secara public. Tak boleh ya. Yeah? Nampak disable. Kebanyakan institusi dia akan disablekan dia. Sebab menyelakkan kalau kita nak buat live event secara terbuka which is kita kena invite external people. Tak boleh ya. So sebab tu kita tak boleh tekan. Tak boleh ya. Saya, saya memang tak boleh tekan. Dia memang you know, dah disable. Dapat dah, dapat dah. Ha. Sekiranya ada kalau ada macam, ada kalau kita nak ada um, ada nak ada buat ada event secara public, public ha, kita boleh discuss dengan kita punya global IT admin untuk enablekan public. Sekiranya kalau ada event yang penting, kita boleh uh, align dengan mereka. Berbincang dengan mereka ya. Kalau ikutkan by default, hanya dua ni sahaja. Dua ni saja yang kita boleh pilih wide dan juga people and selected group saja. Public tak boleh. Alright. So saya akan buat secara out -wide, ya. Saya nak benarkan semua uh, peserta ataupun uh, pelajar, guru dan juga staff di institusi untuk join kepada live event saya. Dan di bawah ni How will you produce your live event? Of course, recording is available to producer and presenter ni wajib eh mesti ada selepas event kita akan dapat recording kepada kita dan juga presenter kita dan juga recording available to attendee ha, kalau kita nak share recording ni kepada attendee ha, kita boleh checkkan dia kemungkinan kan kadang-kadang attendee dia kata eh ha, banyak yang request kan boleh tak saya nak dapatkan recording untuk live event tu boleh tak ramai yang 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 request kan ha, so kita boleh letakkan record available to attendee ha, check saja ha, so macam mana mereka nak access So, macam mana mereka nak access apa dia recording tu ataupun uh, recording yang kita dah buat untuk live event tu. Uh, mereka boleh terus klik link yang sama kita bagikan untuk mereka untuk join live event. Uh, tak perlu kita nak kena download, nak bagi kepada mereka tak perlu ya. Klik link yang, yang sama di mana saya bagi mereka untuk join live event pada awalnya. Klik link, link yang sama. Dia akan replay balik video recording tu. Tak perlu kita nak kena provide, nak kena download, nak kena bagi kepada mereka. Tak perlu ya. Klik link, link yang, yang sama juga. Okey, caption tidak dibenarkan. Ha, yang ini adalah polisi daripada uh, institusi. Kita tak boleh letakkan caption. Caption ni sekiranya kalau kita nak uh, nak letakkan dui bahasa ataupun dui subtitle. Misal kata kalau saya ni sekarang, saya speak in English. And then sekiranya kalau ada peserta tu dia nak translate eh, in bahasa Melayu pun boleh, bahasa Arab pun boleh, bahasa India pun boleh, bahasa Cina pun boleh. Boleh, tak ada masalah. Tetapi saya, saya tak pasti kenapa um, institusi dia disablekan feature ni. Bagi saya amat berguna juga. Kadang-kadang ha, ada pelajar, ada pelajar ataupun peserta yang dia tak boleh capture dalam bahasa Inggeris dengan begitu pantas. Ha, mungkin dia nak tengok subtitle dalam bahasa Melayu, bahasa India atau bahasa Cina dan sebagainya. Ha, kalau boleh saya advise eh, sila suruh mereka buka. Ha, ini kita kena request daripada IT admin. Ya, untuk open caption di mana kita boleh pilih bahasa up to six eh, up to six language yang kita boleh pilih untuk live event. 6 maksimum eh, 6 maximum languages yang kita boleh pilih dalam event kita. Dan juga kalau kita perlukan Q&A, of course saya nak attendant report dan juga saya nak report untuk Q&A. Q&A di mana kita boleh extract report sekiranya ada apa-apa pertanyaan ataupun soalan semasa dalam live event daripada peserta. Ah, ha, kalau kita nak extract report untuk Q&A, kita tekan check. Sebab saya nak dapatkan report soalan-soalan yang ditanyakan oleh peserta di dalam live event saya untuk simpanan saya. Haa, boleh ya? Ha, dan di bawah ni, kalau kita nak gunakan an external application misal katalah kalau kita nak pakai um, OBS ke ataupun um, ada pelbagai aplikasi, external aplikasi yang kita nak integrate dalam kita punya team dalam event, uh, kita pun boleh juga. Haa, uh, kita nak pakai kamera uh, kan nak buat dalam satu event ni, eh, nak buat live event ni eh, dalam satu tempat di mana kita ada satu device yang berbeza ataupun kamera kamera-kamera yang canggih tu kan ah so kita kena letakkan sebagai an external apps ataupun devices untuk combine ataupun integrate ke dalam Teams Live Event ah contohlah kalau kita nak buat live event dalam menggunakan Facebook menggunakan YouTube dan sebagainya kita kena menggunakan kita kena check an external apps ataupun devices ah baru dia akan support kalau tidak hanya di dalam Teams sahaja tetapi bukan untuk expand kepada uh, YouTube ataupun Facebook dan sebagainya. Okey, itu berkenaan. Tapi tak payahlah kan untuk sekarang ni. Sekiranya kalau kita nak buat live event di institusi di mana semua orang-orang uh, besar ada, ada di sana, kita ada external device untuk mereka gunakan untuk projek kamera dan sebagainya, uh, kita perlu ter, perlu kena apa ni? Kita kena ni lah, kena checkkan and external apps ataupun devices di sini. Alright, so bila dah ready, saya dah set, setkan live permission dan juga Uh, saya punya Teams condition dan saya katakan schedule. Bila saya klik schedule kan, di mana, macam mana kita nak sharekan link kepada semua orang. Misalnya katakan saya nak letakkan link di dalam poster ke, di dalam email ke, saya nak blast kepada semua orang kan. So kita akan dapatkan link di sini. Get attendee link. Jangan dapatkan link di sini. Ini adalah untuk kita dan producer saja untuk join the live event sebagai producer dan juga presenter. Kalau kita nak bagi link untuk attendee, untuk uh, pelajar-pelajar ataupun orang lain selain daripada producer dan juga uh, presenter, kita pakai yang ini. Get attendee link. Di mana kita copy dan kita paste saja di mana-mana. Saya kata saya akan paste di dalam word document. Panjang kan? Dia punya link begitu panjang. Uh, kalau boleh kita shortenkan link tersebut dengan menggunakan apa ni? Uh, apa ni? Uh, bitly, bit.ly ke? tiny URL ke sebagainya, ha, sila gunakan untuk shorten the link. Ha, janganlah kita bagi link yang panjang ni kan. Bila bagi link panjang ni kan, diorang pelik pula kan. kalau boleh kita shorten the link, gunakan website yang buat boleh buat shorten link tu. Boleh ya? Eh? ni cara-cara kalau kita nak dapatkan get attendee link. kalau kita sebagai presenter dan juga producer, kita kena join dekat sini. Bukan di sini. Di sini. Boleh ya? Eh? Dan juga dia akan bagi details siapa organizer, siapa presenter dan sebagainya. Dan di bawah ni, di tempat di mana selepas habis live event, semua link untuk recording, link untuk um, attendance report, link untuk uh, uh, Q&A report, semuanya akan dipaparkan di sini. Ha, tapi belum lagi lah kan sebab kita belum start. Okay, sekiranya so tiba-tiba kan last minute, ada seorang presenter ni kan, Wan, actually saya dah, saya dah schedule lah ya, eh. saya dah schedulekan live event communication ni. Tiba-tiba ada lagi seorang, ada lagi dua orang, eh, dua orang uh, additional apa? presenter. Saya nak add dalam saya punya kalender live ni boleh ke? Ah ha, boleh ya. Tetapi sebelum live bermula, kita boleh add additional presenter ke, producer ke terpulang. Tetapi sebelum live event bermula ya, kita klik apa? Kita punya kalender tu, di sini convocations dan saya klik edit. Ah, ha, kita boleh edit dia, ya. title pun boleh edit juga. Title ke masa ke dan sebagainya ataupun nak invite additional presenter pun boleh. lepas kita add, kita klik update. Jangan lupa. Ya, klik update selepas kita update semua details di sini. Dan juga kalau kita nak edit kita punya setting pun boleh juga ya. Tiba-tiba kan bos kata, "Eh, kita janganlah, kita jangan buat live event untuk out wide. Kita buat untuk specific people and group." Ha, tekan setting. Dan kita tukar. Ha, back dan juga update. Itu saja. Boleh ya. Ini cara-cara kalau kita nak update setting ataupun presenter producer di dalam kita punya kalender sebelum event bermula. Ya. Dan sekarang ni saya nak join eh. Saya nak join sebagai uh, producer. So mari kita lihat eh producer punya view. Bila saya klik dan saya klik join. Tetapi sebelum saya klik join saya nak nak pastikan eh sama ada peserta di sini boleh dengar saya ke tidak. sebab saya buat apa ni multiple call eh. Which is live event dan juga kita punya training pada masa yang sama. kita lihat eh. Kalau tak dengar saya, bagi tahu saya ataupun chat. Saya nak tengok. Uh, test, testing 1, 2, 3. Boleh dengar saya tak? Saya perlukan kepada kepastian. Dengar, dengar. Ah, ha, alhamdulillah boleh, boleh dengar. Dengar, dengar. Ha, sebab saya gunakan mikrofon eh untuk dua event yang berbeza. Which is event kita sekarang dan juga saya trigger live event di sini. Ah, ha, so apa yang kita nampak kat sini kan? <coughs> ini adalah producer punya view. Ha. Jangan pedih ingat jangan muntah ya. Ha, ini adalah producer punya view di mana kita sebagai producer kita ada hak ya. Kita ada hak untuk select mana-mana uh, presenter di sini ya. Eh. Ini adalah saya saja you. Ha, lepas ni yang belakang ni adalah presenter number one, presenter number two, presenter number three. Ha, kita akan nampak. So untuk untuk apa ni nak project mereka punya slide to go live, ha, kita yang kena klik dahulu mereka punya presentation dan send live. Itu sahaja. Ha, dia macam TV punya producer. Kita boleh switch kepada presenter-presenter yang berbeza. Tetapi kita hanya boleh apa ni share hanya satu presenter saja pada satu masa tak boleh multiple presenter. Boleh ya? Yang paling penting sekali kita kena cakap dengan kita, kita punya presenter. Sila share screen anda sekarang. Ha, ah yeah? ya. So, okay Encik, Encik Wan, sila share screen anda sekarang dan saya akan go live. Sebentar lagi. Ha, ah yeah? ya, make sure that kita kena cakap dengan kita punya presenter dahulu. Prepare ya. Yeah? Sila share screen anda sekarang dan saya akan send screen anda to go live. Ha, maknanya kan bila presenter tu dia share screen maksudnya dia belum go live lagi sampai kita send live baru dia akan pergi go live kita yang mastermind ni kita mastermind eh kita yang arahkan untuk screen mereka to go live so untuk yang sekarang ni masih dalam pre live kita belum belum pergi kepada live lagi pre live lagi kalau dia live dia akan bertukar kepada merah ni kuning ya eh, dia akan bertukar kepada merah So sekarang ni misal kata saya sebagai presenter dan saya akan klik share. Ha, kan contoh kan. Saya presenter, saya akan klik share. Tetapi untuk presenter punya view bukan macam ni. Presenter punya view exactly macam macam kita punya meeting view tu. Meeting apa ni dalam Teams meeting sama je. Kita share screen kita. Dan macam kata saya akan share saya punya hanya PowerPoint slide di sini kan. Saya share. nampak ya. eh. Saya share PowerPoint saya di sini konten kan. Saya klik. Dah, saya saya share screen. Share. share. Kembali ke sini. Ah ha, share konten kan. Bila saya dah share konten, ah ha, belum lagi go live, belum lagi go live. Sehingga kita klik send live baru dia akan pergi live. Live di sebelah sini, sebelah kanan. Yang sebelah kiri adalah pre eh. Ya. Pre ataupun queue queue sebelum kita nak pergi kepada live. Misal kata dalam saya punya event ni, saya ada dua presenter. Di mana sekarang presenter yang pertama tengah present. Saya dah live kan mereka. Seorang ni kan, presenter yang pertama. Tiba-tiba okay sementara tunggu untuk um, untuk presenter nombor 2 to go live selepas presenter yang pertama present, uh, kita boleh queue kan mereka di sini. Presenter nombor 2. Siap-siap dahulu, lepas presenter yang pertama dah siap, kita send live pergi ke sini. Ha, ah yeah. ya, yang ini kita perlu gunakan, kita kena ada praktis ya, yeah. kita kena ada praktis dan juga testing. Kalau kita tak testing, kita tak tahu. Ha, kalau macam, macam mana tuan-tuan dan puan tengok kat skrin saya ni agak pening. Kita kena try dahulu untuk experience. Itu itu kita namakan rehearsal eh, yeah. rehearsal ataupun testing. Kita perlu kena testing dahulu sebelum kita pergi kepada live yang sebenar. Okay, nak macam kata kan? Event, ini apa skrin yang uh, audience nampak? The live event Hasn't start yet. Belum start lagi. Ha, ini apa yang mereka akan nampak sebelum kita tekan start live. Ya, yeah. Bila saya klik send live. Tengok eh. Sekarang tiba lah masa untuk saya send live. Saya send live. Dia akan pergi ke sini eh. Ha, ini live event. Tetapi belum start lagi. Belum start lagi. Sehingga bila dah ready. Okay ready eh. Ha, presenter yang pertama. Saya akan apa ni. Saya akan hantar buat punya screen. Live sekarang. Ha, baru kita tekan start live event. Once you start, you can stop and restart. Tak boleh eh. Uh, ha, make sure that bila kita dah start tu kan, kita tak boleh nak restart balik, nak undo boleh. Tak boleh. Sebab kita dah tekan live event. Ah, ha, Nanti dia akan jadi merah. Tengok eh. Dia akan jadi merah. Ha, merah ni maksud ni dia akan live. Sekarang semua audience yang hadir, nampak semua. Oh, sekarang dah start. Uh, ha, so presenter tu boleh cakap dan sebagainya. Okay. So misal kata, kalau kita ada presenter yang kedua di sini, kan? Kalau kita ada presenter yang kedua aa, Presenter yang, yang kedua pun dia dah share slide aa, Kita terus tekan presenter yang nombor dua punya screen tu di sini Nanti dia akan pergi sini, ke sini Pergi kepada send live aa, Bila presenter yang pertama dah habis Tekan send live Dia akan bawakan presenter yang kedua ke sini pula aa, Tu dia punya flow eh flow of Apa ni As producer Macam mana kita nak control slide To go live di sini Dan juga pre-live di sini yang ni kita namakan Q eh, untuk Q. Ha, lepas presenter, presenter yang pertama dah present kan. Ha, now, presenter yang kedua. Tunggu dahulu Q di sini. Sehingga saya tekan send live, baru dia akan pergi kepada live di sini. Dia akan masuk dalam Q dahulu. Okay, so di sini juga sebagai producer, kita akan nampak berapa orang yang hadir di atas kiri ni. Berapa lama dah kita, kita apa ni, kita um, start kita punya live event dan berapa, berapa, berapa ramai yang hadir. 1000 orang ke 500 orang ke Kita akan dapat lihat di sini attendee So far kosong lah kan sebab tak ada orang hadir Alright dan juga di sini juga kita boleh lihat eh, Kita boleh lihat di Q&A Ini kita namakan Q&A panel di mana Kita sebagai producer Dan juga presenter boleh lihat apa-apa soalan Yang ditanyakan oleh Audience Tetapi audience kita ni tak boleh bercakap dengan kita ha, Itu yang paling penting eh Live event ni eh, kita punya audience tak boleh bercakap dengan kita. Mereka hanya boleh bertanyakan soalan di dalam live event Q&A sahaja. Ha, itu je yang mereka boleh buat. Nak tanya apa-apa soalan tanyalah tapi dalam Q&A saja. Tak boleh melalui suara. Ini ha, ni dia punya uh, mekanisme untuk uh, Microsoft Teams ya. Eh Microsoft Teams live event. Ha, kalau Teams apa ni Teams meeting kita boleh bercakap. Which is, which is two ways voice communication. Kalau yang live event ni hanya satu saja kita bercakap tetapi audiens hanya boleh sertakan mereka punya soalan di dalam Q&A saja. Dan kita sebagai producer dan juga presenter boleh jawab mereka punya soalan di sini ataupun kalau kita nak cakap melalui mic pun boleh juga voice ha, sebab kita boleh bercakap dengan mereka. Tetapi ingat ni eh, live event ni selepas kita send live ya, yeah, selepas kita send live mereka akan nampak kita punya live tu dalam masa 15 saat sehingga 20 saat. Ha, dia ada delay sedikit. Ya. Yeah? Dia ada delay sedikit 15 saat sehingga 20 saat delay. Ha, baru mereka akan nampak kita punya live di sini. Ha, dia macam TV broadcast. Mana boleh on the spot ya. Yeah? Dia ada delay sedikit. 50 second to 20 second sahaja. Ha, baru dia akan nampak slide dengan suara kita. Ya. Yeah? So ini berkenaan dengan uh, Q&A. Dan juga kita akan dapati notes. Ha, notes ni pun kita boleh pakai. Notes ni hanya digunakan oleh presenter dan juga producer saja. Attendee tak boleh lihat. Ha, ni kita punya side notes ni. Ya. Kalau kita nak taking notes dan sebagainya, kita boleh take notes dekat sini juga. Ataupun kita nak chat bersama-sama dengan presenter ataupun dengan producer, di sini adalah tempat dia. Ha, ni tempat private ya. Tempat private di mana kita boleh chat bersama producer dan juga presenter di dalam conversation chat di sini. Ha, ah, tetapi bukan kat sini. Ah, ha, yang ini kita berkomunikasi bersama audience. Live event Q&A. Yang ini kita nak komunikasi bersama uh, producer dan juga presenter. Boleh ya? Ha, ah, tu cara-cara kalau kita nak komunikasi lah. Kadang-kadang kita tak nak apa ni, ganggu presenter kan? Ha, ah, kita check kat sini. Uh, one. Lagi 10 minit nak habis. You punya sesi. Ah ni part of apa ni reminder lah kan. Reminder untuk presenter. Ah kita send saja. Wan lagi 10 minit nak habis you punya sesi. Tak perlu tiba-tiba kita kacau kan. Wan ah sorry ya Wan kacau. Ah you punya sesi ada lagi 10 minit lagi nak habis. Ah jangan aa, macam tu ya. Ah untuk untuk respect dia orang punya uh, presentation kita boleh send uh, berbentuk chat juga bersama mereka. So dia orang akan nampak. Reminder ya. Ah okey so part of kita punya chat bersama producer dan juga presenter. Ha, ini cara-cara dia ya. Bagaimana kita nak conduct live event. Jangan conduct seorang-seorang. Yang pada hari ini saya bagi bad example untuk semua. Tak boleh. Kita nak present. Kita nak conduct kan. ni paling nanti. Ha, ya. Yeah. Kalau kita nak present bersama pelajar pun. Nak buat apa ni. Uh, confirm bersama pelajar pun. Make sure that kita kena. Ada kawan kita bantu kita. Sebagai producer. Dan kita sebagai presenter. Okay. So bila saya tekan end live event. Ha, ini button ya. Button yang paling bahaya. Jangan kita simply-simply tekan end live event. Maksudnya, bila kita tekan live event, end ni kan? End ni kan? Bila kita tekan end sebagai producer, terus habis live event kita. Dan kita tak boleh masuk balik ke dalam live event kita. Tak boleh ya? Ha, kita tak boleh get back balik kepada room yang sama. Tak boleh. Maksudnya kita kena create yang baru. Schedule yang baru. Jangan simply-simply tekan live event. End live event. Jangan ya? Sekiranya tiba-tiba PC producer ataupun PC presenter tiba-tiba blue screen shut down. Internet connection tak ada. Tak apa. Kita boleh join balik semula dengan biasa je. Relax. Eh? Jangan panik. Kita pergi balik kepada kita punya kalender. Join seperti biasa. As long as jangan kita tekan end button dekat sini. Ha, ni paling penting. Eh? End button. Jangan tekan. Kalau kita tekan end button maksudnya kita dah habis live event. Itu tak apa. Alright. Bila saya tekan end, dia akan bagi prompt ya. You can't restart a live event after he's ended. Tak boleh get back balik. Ah, dia bagi prompt lagi sekali untuk remind kita. Ah, kalau betul-betul dah habis, kita tekan saja end live event. And done. Ending the live event dan dah habis. Alright. So itu dinamakan live event. So saya boleh leave. Dan saya boleh dapatkan report dia. Saya boleh dapatkan report dia di dalam kita punya calendar tadi back to calendar, ha, pergi kepada convocation yang tadi tu dan kita boleh dapati semua resources termasuk Q&A report dalam bentuk Excel, attendee report engagement, siapa yang hadir dalam bentuk Excel dan juga recording. Ah, ha, recording pun boleh dapat. Ya, kalau kita nak ambil recording tu kita boleh dapatkan recording di sini juga. All the resources akan store dalam kita punya calendar di sini. Live event resources. Okay, so ini berkenaan dengan live event. Dan sebelum kita um, habis dengan kita punya sesi live event ni, saya nak tunjukkan best practices. Apa yang kita kena prepare sebelum bermulanya live event. Itu ha, paling penting ya. Ha, jangan kita tiba-tiba terus jump to live event tanpa tak ada rehearsal, practice, dry run dan sebagainya. Ha, ya, kita memang kena ada benda tu. Alright. So, live event approach and rules ha, di mana kita boleh cater up to 20,000 attendee. Dalam satu event Ya yeah. Tetapi hanya sampai 30 Jun Saja ya yeah. 30 Jun Tahun 2021 Begitu juga dengan maksimum duration of live event Sampai 30 Jun 16 jam kita boleh buat ha, Lepas habis 30 Jun terpulang kepada Microsoft team sama ada dia nak maintain 4 jam ataupun dia nak increase lagi Jam untuk live event itu terpulang yeah. Kita tengok update yang seterusnya dan juga maximum number of concurrent event. So kita boleh buat event ni dalam satu hari tu hanya 15 event saja yang boleh berlangsung untuk satu tenant institusi. Ingat eh. hanya 15 live event saja untuk satu tenant. Kiranya satu institusi tu kita boleh buat live event dalam satu hari. Satu masa. Alright. So audience uh, engagement and Q&A pun ada, uh, cuma kita tak ada kita tak boleh invite a presenter ya. Kita tak boleh invite a presenter during the meeting. Tak boleh. Ha ni seperti apa yang saya mention tadi, kita tak boleh invite tiba-tiba kan ada last minute presentation, ha ada last minute presenter nak present pula kan. Masa live event ni tak boleh ya, tak boleh. Kena sebelum live event. Kalau nak setting dan sebagainya. Ataupun presenter join on web ataupun mobile. Ha presenter dan juga producer tak boleh join live event di dalam website ataupun di dalam mobile application. Tak boleh. Melainkan kalau kita ni attendee, yes, kita boleh attend melalui website, mobile dan juga Teams desktop client. Alright. So, ini dia punya live event approach and rules yang saya nak tunjukkan kepada semua. Seperti apa yang saya mention tadi, semuanya ada di sini. Okay. So, now, as Daripada segi conduct live event dan best practices, kita akan pergi satu persatu, ya. Yeah. So, di sini ada dia punya capability di mana producer apa yang producer boleh buat apa yang presenter boleh buat ha ya yeah. select video feed of other presenter dan juga send to event hanya producer je yang boleh control presenter tak boleh control nak send live event ke nak stop live event ke hanya producer je yang boleh buat presenter ni hanya present saja okey start live event presenter boleh buat end live event presenter tak eh, presenter pula producer saja yang boleh buat presenter tak boleh. Ha ni dia punya apa ni um, role capability semasa live event bermula. Join as attendee ya. Yeah. View live event count, uh, chat with other producer and participants, uh, share screen, uh, both boleh lah kan? Producer pun boleh share screen dan juga presenter pun boleh share screen. Invite user to join as presenter, ha kan? Ini semua apa ni apa-apa saja capability yang producer dan juga presenter boleh buat dalam live event. Semasa live event. Okay, cool. Dan ini yang paling penting. Yang pertama sekali, in order to conduct live event and best practices, kita kena ada step by step ataupun flow. make sure kita sebagai organizer, kita assign siapa jadi presenter, siapa jadi producer. Itu yang pertama kan. Dan siapa yang akan apa ni moderate Q&A nanti, Siapa yang akan stop, siapa yang akan start Semua tu kita kena discuss dahulu bersama dengan team kita Berserta dengan presenter Okay, and then Practice, run several event as Rehearsal So saya sarankan eh, sebelum live event bermula Bisa katakan live event tu start besok kan So kita kena buat rehearsal Bersama producer dan juga Presenter, sehari sebelum Start event, make sure kita nak Buat rehearsal dalam 30 minit kan 30 minit ke kan, kita kena buat rehearsal dahulu macam kita nak buat event dalam dekat ni, dekat dekat hall ke, dekat somewhere dalam institusi kan. Of course kita kena buat rehearsal dahulu. Mana ada tiba-tiba terus kita ada event betul tak? kita kena buat rehearsal dahulu. So beza dia adalah online saja. Online dan juga a um, physical event. Ah uh, macam tu. Ah uh, dia punya konsep sama saja. Cuma beza online tak online saja. Alright? Uh, so kita kena buat rehearsal dahulu dan juga always have more than 1% in the event group. Ah tak bolehlah saya jadi presenter, saya lah producer dan sebagainya. Tak boleh. Kena ada lebih daripada seorang untuk run the live event. Okay, so make sure that have the event group join about 30 minutes ahead of time. Ah make sure that sebelum kita start live event, misal kata live event saya start pukul 9. Make sure that semua presenter dan producer dah ada dalam call tersebut, dalam live event call. 30 minit sebelum. So kita boleh discuss dahulu kan. Nak cakap chit chat kan. Okey ke okey? Okey tak okey? Sound okey ke tak okey? Ah ha, kita boleh check dahulu di dalam kita punya call tu. Ha, sebab kita belum send live lagi kepada semua orang. Ah ha, kalau nak check screen ke, nak check kita punya voice, mic dan sebagainya, check dahulu sebelum 30 minit sebelum start event. Make sure that semua presenter dan producer dah masuk dalam kita punya live event call. Testing chat apa semua kan ah ha, tengok boleh tak present screen dan sebagainya check dahulu eh check dahulu ah ha, bila dah time come baru kita go live Okay and then kalau boleh if possible start the live broadcast about 10 minit early ah ha, misal katakan um, kalau kita nak start live event kita buat awal-awal sedikit 10 minit awal ah ha, kita memang dah go live which is attending dah nampak dah 10 minit sebelum start event ah ha, kita buatlah apa ni kita sebagai producer kita kita present lah, slide eh slide untuk opening ke which is opening untuk event, convocation punya uh, slide dan sebagainya, uh, ha, sila paparkan dahulu 10 minit sebelum start event. Ha, so apa ni nak nak apa ni notify kepada attendee yang event ni bermula dalam masa 10 minit akan datang. Ah ha, tak adalah tepat-tepat pada pada masa tepat-tepat tu -tepat pukul 9 tu kan baru kita nak go live. Ah ha, tu kadang-kadang nanti apa ni kita punya audience pelik, eh dah start ke belum? Kan? So, Dia tertanya-tanya. Dah start ke belum? Dah start ke belum kan? Ah ha, so untuk nak elakkan pertanyaan daripada audience kita buat live awal-awal 10 minit sebelum start live paparlah kita punya main screen ataupun main set sebagainya paparkan dahulu untuk apa avoid any confusion daripada kita punya audience takut dia orang confuse kan dah start ke belum even kalau kita nak start tepat-tepat pun janganlah macam tu sekali kan kita start awal sedikit lah 10 minutes early ke dan sebagainya ataupun 5 minit sebelum sila start awal okay and then kita kena plan for your group communication. Real time communication. Ah ha, kan. Kalau macam saya eh to be honest, macam saya, saya kalau nak conduct live event, of course saya tak akan gunakan Teams Live. Eh, saya tak akan gunakan Microsoft Teams. Sebab apa? Sebab saya tengah conduct Teams tau. Saya tengah conduct Teams takkanlah time tu juga saya nak pergi ALT tab nak tengok saya punya message dalam Teams dan sebagainya. Susah kan? Ah ha, so kalau macam kita orang ni, kita nak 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 buat live event, kita akan create satu group di dalam WhatsApp. Ya. Yeah? Kita akan create satu group dalam WhatsApp di mana apa-apa yang terjadi misal kata kan eh Wan you punya mic tak dengar lah audience, audience kata tak dengar dia orang tak nampak you punya screen lah Wan so kita boleh have a quick chat di dalam group whatsapp so kita kena ada plan untuk communication bersama dengan kita punya presenter dan juga producer di dalam satu group have a quick chat lah ya untuk quick chat saja. dan yang paling penting kita kena ada have a good microphone untuk presenter ha, janganlah kita pakai microphone macam apa tu mikrofon pecah kan dengar macam bergema-gema kan ha, kalau boleh elakkan kita kena sarankan mereka untuk menggunakan mikrofon yang bagus ataupun yang baik dan juga test in room audio ha, testing dulu kan testing 1 2 3 make sure that kita punya apa ni presenter punya suara tu lancar dan tiada lagging tiada sangkut-sangkut dan sebagainya kita kena test dahulu dan yang paling penting like your subject well misalkan kita presenter ni dia nak present kan ha, tetapi sebelum dia share ataupun kita nak go live mereka punya screen tu Make sure that itu adalah apa ni slide yang mereka nak present. Jangan tiba-tiba kan bila dalam project audience nampak tiba-tiba presenter kata eh sorry sorry bukan slide ni slide yang lain. Ah sudah kan. Ah so nanti audience tengok alamak apa ni kan. Ah so kita kena tengok eh kita kena present, kita kena like kita punya subject very well. Agenda, kita punya presentation sebagainya kita kena prepare. Ah that's why kita kena ada apa? Kita kena ada rehearsal. Ah jangan nanti kelang kabut semasa live event. Alright? So kita juga boleh pakai um you can use a capture device to take HDMI input. Ah ha, sekiranya kalau kita nak nak gunakan kamera kan. Sekiranya kalau macam presenter apa ni presenter ni nak gunakan dia nak share slide. Di samping tu juga dia nak share dia punya screen, muka dia juga. Ah ha, boleh, tiada masalah ya. Kadang-kadang ada live event dia lagi suka apa ni uh, present slide berserta dengan kamera ataupun face of presenter. Ah ha, boleh juga, tiada masalah ya. Dia punya sama practice, practice ya sama juga macam apa ni Teams meeting sama saja tak ada beza. Alright. So last kali sekiranya kalau kita nak pakaikan HDMI input ataupun macam external devices pun boleh juga kita boleh gunakan. Tapi kita kena buat testing dulu. Ya. Yeah. Kita kena buat rehearsal ataupun dry run dahulu sebelum kita nak gunakan all this application ataupun devices sebelum kita start live event. So itu berkenaan dengan live event ya. Yeah. Uh, so, um, so saya harap kalau ada apa-apa ataupun um, ada mana-mana um, event yang kita nak buat, conference call ke, nak buat aktiviti bersama pelajar dan juga bersama staff-staff guru-guru di, di, institusi ke, uh, sila gunakan live event. Uh, di mana kita boleh present ha, dan peserta ni tak boleh bercakap, dia hanya boleh uh, sertakan Q&A saja di dalam kita punya live event. Uh, so, kita boleh conduct kita punya presentation secara Uh, smooth, tiada gangguan Ya yeah, biasalah kan kalau kita invite ramai-ramai sampai ribu orang misalnya kita kan 5,000 orang, 1,000 orang, ramai tu nanti jadi macam pasal malam uh, so better kita buat live event uh, tu dia punya benefit of live event ya yeah? kita boleh cater the crowd people dalam satu event Alright So kita habis ngam-ngam pukul 12.30 uh, so any questions so far sebelum saya habiskan saya punya sesi Cik Wan Ya, saya pun. Ah, nak tanya. Ya. Yeah. Live event ni tadi ah. kalau guest dia memang tak boleh present kan? Betul tak? Kalau guest speaker tak boleh puan sebab apa ni uh, uh, polisi daripada institusi dia tidak benarkan apa uh, external speaker untuk speak dalam kita punya team staff event. Begitu juga dengan attendee. Audience pun tak boleh masuk dalam live event sebab dia gunakan ID yang berbeza. Bukan menggunakan institusi ID So tapi uh, guess ni kalau kita buat meeting dengan dia boleh lah kan Dia as boleh communicate Boleh macam -macam as long as ha, kalau dia pakai kata, ID dia buat ni Dia hmm. macam buat meeting lah kan Yang ni kira dia kita add dia dalam team dia boleh lah kan Boleh oh. ha, Yang penting sebelum kita buat live event ni Sekiranya kalau kita nak invite speaker kan Yang penting speaker tu pakai ID institusi tu paling penting Itu yang pertama ya eh. Kalau kita nak invite mereka ni kita kena invite sebelum Teams live event bermula. Ah, seperti mana di sini? Ah, saya tak boleh ah, tak boleh edit dah sebab dah habis kan. Tak boleh edit dah sebab dah habis event. Ah, yeah. ya, bila kita klik ah live event di mana kita kena invite dulu peserta sebelum live event bermula. Saya kiranya bila kita dah schedule meeting kan, alamak, puan, tiba-tiba ada lagi additional dua presenter nak join untuk jadi speaker. Ah, boleh tak ada masalah ya? Tetapi sebelum live event. kita tekan saja tersebut, invite saja mereka. Tak ada masalah. Ha, yang penting mereka kena gunakan ID institusi. Itu yang paling penting. masa Cik Ewan ni, uh, apa contohlah contoh eh. Saya hmm. kena buat PPI lah. Ha, ni industri top. Saya okay, saya nak panggil penceramah luar. Dia daripada katakan kilang lah orang kilang kan. Dia mm. memang tak ada ID institusi kita. Mm -hmm. So saya sebenarnya tak boleh guna lah live event ni kalau saya nak suruh betul. dia yang bagi talk. Betul, exactly. So betul-betul kalau mereka, okay, so itu yang kita kena bincang eh. Yang mm. pertama, kita kena bincang. Kalau ada event yang penting, ya, yeah, event yang penting untuk kita invite external people, which is orang daripada kilang tu kan, mm -hmm. nak bagi speech, kita kena bagi tahu IT sila bukakan public punya permission tu supaya saya boleh invite orang luar. Ataupun sekiranya mereka tak bagi, kita boleh request daripada IT team sila create satu demo ID untuk mereka untuk satu demo ID daripada institusi untuk mereka gunakan nanti masa live event. Hanya untuk live event saja. Lepas habis event, kita tarik balik ID tu. Okey, okay. Bagi -bagi so maksudnya hmm. tu saya kena tanya orang IT dekat uh, poli sendirilah. So create yeah. ID yang yeah, demo. Uh, idea. ID ah ha, macam saya ni. Ah oh, ha, macam saya ni kan lah. jual kan. ya ha, betul. Itulah. Saya kena orang luar. So saya minta apa ni IT team uh, untuk ha. create demo ID, demo 01. Ah, oh. itu uh, okay, okay. boleh okay. boleh. Okay. So tak apa, yang tu tak payah suruh ICT JPPKK lah. Kira kat poli masing-masing boleh suruh lah depa buat. Ah ha, siapa yang ada yang ada global IT admin ataupun yang ada kuasa untuk create ID ha, suruh mereka hmm. buat. Okey, hmm. okey, merci. Right. So itu berkenaan dengan live event. Any question so far? <laughs> Boleh kita end. Sekarang pukul 12:35. Ah <laughs> baik ha, kita lihat. Ha, lagi satu question ni saya akan ambil. Lagi oh, satu soalan. Assalamualaikum, cik? Ya Puan? Ya, teruskan kalau yang kita nak link ke Facebook ke, ke yang uh, lain-lain punya platform ke macam mana? Ah uh, yang itu kita kena practice tu puan. Ah uh, yang itu kita kena practice di mana kita ada satu option semasa kita, kita create tu kan. Di mana kita boleh link ataupun integrate dengan aplikasi yang lain seperti OBS, uh, mungkin dengan uh, apa ni uh, apa yat apa entahlah satu serupa dah. Uh, Streamyat and so on. Kita boleh buat Uh, tapi kita Macam kena yang letak dahulu. Macam yang cikgu dah sekarang, cikgu dah OBS eh? Siapa buat? Ya sekarang saya nampak macam ada screen, ada lambang OBS. Ha, ah screen. Betul. Yang itu OBS tu kalau kita nak stream kat Facebook. Uh, kalau macam saya kan, saya nak buat live event dekat Facebook, saya akan pakai uh, OBS. Uh, dia macam tu juga lah. Dia akan, dia akan terus stream dalam kita punya Facebook ataupun YouTube. Sekiranya kalau kita ada um, subscribe, ada group ya, eh. ada group di Facebook ataupun ada group ataupun channel di dalam YouTube, kita boleh integrate-kan dia yang itu memerlukan practice dan juga latihan Puan Okay Okey, terima kasih Sama Okay Any question so far? Uh, boleh juga unmute mic ya, eh. lagi satu lagi sebelum saya end the call Okay. Assalamualaikum Cik saya nak tanya Selang satu buat. soalan okey kalau dalam live event kita tak boleh uh, minta public ataupun guest daripada luar institusi untuk exactly. join hmm. kalau dalam MS Teams uh, meeting Okay mm -hmm. let's say saya buat kelas and then saya nak uh, bawa bawa guest, pensyarah luar mungkin mm. nak bagi syarahan juga dalam tu saya yang tu boleh tapi dia buka, bukan politeknik punya betul, sekolah. yang tu boleh boleh tak? Jadi betul, yang tu dia, boleh dia just uh, register MS Team ke? Ah, so macam ni, sekiranya kalau peserta tu tak ada ah, good question ni eh, Puan eh one more thing eh ah, kalau lah kita nak invite speaker tapi bukan live event eh untuk meeting mm -hmm. biasa mm -hmm. kita akan create new meeting seperti okay. biasa. Test uh -huh. meeting. Okay. Di mana saya akan invite saya apa ni, external people. Misal kata kalau uh, orang tu dia tak ada, uh, misal kata dia tak ada apa, tak ada teams kan. Wan, uh -huh. saya tak ada teams lah Wan. ke saya install? Uh, tak perlu suruh mereka install. Uh, yeah? Yang penting dia orang ada email, tak kisahlah mereka menggunakan Gmail ke Yahoo ke dan sebagainya ataupun ID institusi, kita invite saja. Misal kata saya punya, uh, saya punya email saya, email personal saya. Uh -huh. ya eh, saya punya email saya invite dan saya send lepas saya send saya akan receive uh, apa tu link daripada saya saya send eh saya send dulu Itu berapa satu okey saya send okey so sekarang ni saya akan buka saya punya uh, personal email saya yang saya hantar tadi tu saya pun masih uh, office pula ya eh saya pun masih lagi nak fahamkan polisi tau sebab mm -hmm. setiap institusi dia ada polisi-polisi yang berbeza mm. uh, so kita pun kena kena try the jazz hmm, try <laughs> Jom, eh. error okay. lah <laughs> kan ha try and error Jom, saya buka okey alright so sekarang ni eh. eh buka dekat ni very quick one sebab Ni ha, ini pun penting juga kan. Kadang-kadang ada juga yang tak boleh akses. Okay, baik, kita tunjuk. Ada oh. eh. Dia suruh saya sign in balik pula. Ha, ah, okay. Yes. Okay, saya akan share balik skrin saya. So, saya harap semua uh, participant nampak eh. Saya punya skrin. Nampak tak puan? Okay, saya. Ah, nampak. Ha, ah, so, ni email bila, bila saya dah buka. Team meeting kan. Dalam Gmail saya. Eh? Ni Gmail dan saya buka yes or no dan saya terus klik join uh, klik here to join meeting bila saya klik here to join meeting dia akan bawa ke page ni yang, yang ni tau jangan kalau boleh puan perlu tak saya akan install tak perlu suruh mereka terus access dalam browser uh, sebab kita nak kurangkan mereka punya confusion nak kena install dan sebagainya tak perlu ya uh, suruh mereka terus continue in browser dan dia akan bawa akan okay, make sure that suruh mereka allow kamera ataupun apa ni microphone untuk bercakap nanti kalau block ha, kita takkan dengar suara mereka bila saya klik allow ha, untuk yang ni saya akan block lah sebab sekarang saya pakai suara untuk yang kelas kita kan saya block dahulu dan saya continue with audio without audio and audio letakkan nama dia siapakah nama person tersebut nama sama sama saya white untuk identify eh? siapa yang nak masuk team nanti. Sebab dia orang tak ada ID, betul tak? Dia orang tak ada ID, mereka tak ada lesen. Letak nama mereka yang betul-betul dan -betul, join now. Yeah, yeah. Ah, When the meeting start, we let people know you're waiting. Maksudnya orang ni akan tunggu dekat lobby sehingga kita organizer ni admit mereka masuk dalam meeting kita. Itu saja. Yeah. Boleh puan? Ah, dia macam macam tunggu dekat, dekat lobby lah of course kan, external. Dia kena tunggu dekat lobby sampai kita accept mereka dalam kita punya call tu nanti. Misal kata kan, pun akan nampak dekat sini. Akan nampak dekat participant, dekat atas sekali ni kan, ada hmm. satu, oh, ada seorang waiting dekat lobby. Sama ada kita nak accept ataupun decline. Hmm. Itu saja. Ataupun nak kena suruh mereka additional installation tak payah. Klik je link tersebut, letakkan nama, access dalam browser, letakkan nama, tunggu saya invite kamu. Tu je. Okay maknanya kalau dalam uh, meeting ni uh, still boleh ada two way communication kan dan kalau pun dia boleh. orang luar pun tak ada masalah kan Tak ada masalah, cakap boleh, chat pun boleh uh, Present pun boleh kan dia nak share dia punya semua uh, boleh, Dan kan? jangan lupa point mereka sebagai presenter hmm. Hmm. Macam sekarang ni kan, uh, participant saya point uh, yang orang luar tu kan uh, hmm. Max presenter jangan lupa Kalau tidak mereka tak ada present Itu hmm. saja, alright Okay, terima kasih. okay, yeah. sama-sama <coughs> Puan. -sama so uh, itu sebab sedikit yang saya boleh share. So sekarang pun dah pukul 12.40. Dan saya harap uh, sesi pada hari ini memberikan sedikit manfaat. Dan sekiranya kalau ada apa-apa soalan daripada tuan-tuan dan perempuan, sekiranya saya termis, uh, sila lanjutkan soalan anda di dalam uh, Asli Expert Channel di sini. So, saya dan berserta dengan tim saya akan cek uh, apa ni, uh, dari masa ke semasa lah. Ya. Yeah. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Jumpa lagi besok 8 April. Hari yang terakhir. Ha, ini yang paling penting. Hari yang terakhir. Sila hadirkan diri anda. Banyak aktiviti yang kita akan lalui pada hari besok. Dan jangan lupa kita akan start pada pukul 9.30 petang. Eh, 9.30 pagi. Dan berakhir pada pukul 12.30 tengah hari. Itu saja, itu saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih banyak. Sama. Terima kasih. Sama. Terima kasih. Terima kasih.